إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan, ikhwat muslimin, muslimah, sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. A'azzakumullah. Saya tidak pasti sampai di mana kita pada kuliah ni. Siapa yang ada mencatat, insya-Allah beritahu saya. 166. InsyaAllah. Saya taruh tanda ni 167. Ya, insyaAllah. 167, nazar. Nazar ini sebenarnya ibadah yang Rasulullah SAW tak suka. Nazar ada dua, satu nazar yang syar'i dan satu nazar yang bid'i. Saya katakan Rasulullah SAW tak suka ibadah orang yang bernazar, kerana bernazar ini ibadahnya orang yang lokek. Dia bernazar, kalau berjaya dia mungkin nak infak sebanyak ni, tapi kalau tak berjaya dia tak infak. Jadi seelok-eloknya tak payah bernazar. Tetapi kalau dah bernazar, wajib ditunaikan. Kalau dah bernazar, wajib ditunaikan. Yang tak wajib ditunaikan kalau nazar itu boleh membawa kepada kesyirikan. Misalnya ada orang bernazar, kalau dia sembuh nak pergi kubur Habib Noor di Singapura misalnya. Ini banyak berlaku seperti ini. Dalam kuliah-kuliah kadang mengadu, bagi kubur daripada Kuala Lumpur ni, misalnya daripada Selangor pergi Singapura, itu perjalanan dinamakan musafir. Tidak diizinkan dalam syarat musafir yang berupa ibadah kecuali ketiga tempat. Sebagaimana Rasulullah SAW mengatakan, asyaddur rihali ila thalathati masajid. Dibolehkan kalau kita nak berpergian jauh kerana beribadah hanya kepada tiga tempat. Kata Rasulullah dalam satu hadis Bukhari, dituntut kalau kamu nak berpergian untuk beribadah ke tiga tempat, yakni tiga masjid. Masjid di hadha, kata Rasulullah, masjidku ini, yakni di Madinah. Wa masjid di Mekah, masjid Mekah, yakni yang ada kiblah, jadikan kiblah kita yang ada Kaabah. Kemudian wa masjid Ilya, masjid Ilya adalah masjid Palestin, Masjid Al-Aqsa di Palestin. Tetapi kalau pergi selainnya, terutama kubur, itu diistilahkan oleh Imam Syafi'i sebagai kuburi. Perbuatan itu syirik. Memang kita disuruh ziarah kubur. Kata Rasulullah, kuntu nahaitukum an ziyaratil kubri fal'ana zuru. Dulu kami larang kamu sekalian menziarah kubur, tapi sekarang ziarahilah. Kenapa ziarah kubur? Tudzakiratul maut, untuk ingat kepada mati. Sebab manusia bila ingat mati, dia akan takut kepada Allah. Jadi kalau nak berpergian, kalau cari kubur misalnya tempat keramat, itu hukumnya haram.
Pemberian seperti ini adalah pemberian boleh buat syirik. Seperti kumpulan Arkam, Tarekat Muhammadiyah, mereka sampai sekarang menggalakkan supaya pergi kuburnya Muhammad Suhaimi yang ada Sungai Penchala, ya, di Sungai Penchala sana. Kalau kita ke sana tujuannya, ataupun di Melaka sana banyak kubur-kubur wali katanya. Kalau kita ke sana demi untuk membayar nazar misalnya, maka nazar seperti ini tak boleh ditunaikan, wajib dibatalkan. Ataupun di Mesir banyak kubur-kubur sahabat wali katanya. Ada orang buang masa ke sana, ke Mesir, dia pergi kubur dulu, ataupun terlanjur pergi Mekah, mereka singgah di kubur-kubur keramat yang ada di Mesir. Perbuatan ini syirik. Hatta kita ke Madinah, kalau tujuan kita untuk pergi ke kubur Nabi Muhammad SAW, itu juga dilarang. Ia dalam kitab yang berkaitan dengan kuburi yang ditulis oleh ulama Syafi'iyah, kalau kita ke Madinah demi untuk kubur Rasulullah SAW, hukumnya syirik. Tetapi ke Madinah demi untuk memenuhi perintah Rasulullah SAW, supaya kita sembahyang di masjid, yang mana masjid yang paling besar pahalanya apabila kita sembahyang adalah di masjid Haram di Makkah dan di Madinah dan di Palestin. Jadi kalau ada orang yang bernazar untuk menunaikan, misalnya ada orang bernazar nak menunaikan nazarnya dengan bernazar nak isi tabung di kubur keramat Habib Noh, ini banyak berlaku. Maka nazar seperti ini hukumnya haram. Nazar ni berjanji dengan Allah, kalau dapat sesuatu dia akan nak buat itu, nak buat ini. Jadi saya katakan tadi, nazar ada dua, satu bentuk syar'i dan satu bentuk bid'i. Yang syar'i yang dibolehkan, yang kalau dilakukan dapat pahala. Yang bid'i adalah yang boleh membawa kepada perbuatan haram ataupun syirik. Jadi kita lihat halaman 67, bernazar adalah termasuk dalam ibadah. Maka ibadah tidak boleh dilakukan kecuali kerana Allah. Ini sepakat ulama menjelaskan seperti itu, seperti kitab Qaulul Mubin fi Akhta'il Tauhid dan fi Adillatit Tauhid. Sebaik-baik bernazar janganlah bersyarat. Nabi Muhammad SAW tidak menyukai nazar yang bersyarat. Sebagaimana seorang yang mengatakan, yang ini bersyarat, aku bernazar kalau aku sembuh akan aku tunaikan nazarku dengan bersedekah kepada si fulan. Jadi nazarnya dengan syarat apa? Dia sembuh. Inilah antara contoh nazar yang dibenci kerana bersyaratkan sembuh. Terlebih dahulu sebelum menunaikan nazarnya, Nabi Muhammad SAW bersabda, "An-nadharu la ya'ti bi khairin wa innama yastakhriju min malil bakhil." Nazar itu tidak lain hanya suatu kebaikan, sesungguhnya ia tidak dikeluarkan kecuali dari harta si bakhil. Jadi oleh kerana bersyarat dia, kalau berjaya saya akan buat itu dan buat ni. Jadi Rasulullah SAW tak suka sebenarnya, ya. Kemudian daripada hadis yang kita baca tadi menunjukkan bahawa nazar adalah antara amalan orang-orang bakhil, namun ia tetap suatu perbuatan yang baik. Seseorang yang telah bernazar wajib menunaikannya jika sekiranya nazarnya tidak terlibat dengan sesuatu yang ditegah atau diharamkan oleh syarak. Terdapat banyak ayat-ayat Quran dan hadis-hadis sahih yang memperkatakan tentang nazar. Antaranya ialah wal yufu nudurahum, dan hendaklah mereka menyempurnakan nazar-nazar mereka, dalam surah Al-Hajj ayat 29. Kemudian Allah Subhanahu wa taala seterusnya berfirman dalam surah Al-Baqarah, "Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadarin fa inna Allaha ya'lamuhu wa ma lidh-dhalimin min ansar." Apa saja yang kamu nafkahkan atau apa saja yang kamu nazarkan, maka sesungguhnya Allah mengetahuinya. Orang-orang yang berbuat zalim tidak ada seorang penolong pun yang akan menolong baginya. Begitu juga ya kawan ya, lanjut saya ingat banyak orang
membayar hutang-hutang ibadah, sama ada maknya atau bapaknya. Seperti kalau bapaknya belum pergi haji, maka dia hajikan. Menghajikan orang yang sudah mati, kalau tidak bernazar, tidak ada dalilnya sebenarnya. Makanya tidak perlu kita hajikan bapak kita yang belum pergi haji, kecuali nazar. Kalau nazar apapun yang sedia dinazar, kita wajib tunaikan. Seperti seorang perempuan bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ibuku ada hutang puasa tapi belum dibayar. Siapakah yang wajib membayar?" Rasulullah SAW bertanya, "Kalau ibumu ada hutang, siapakah yang wajib bayar?" Kata wanita, "Ini saya." Maka dia wajib bayar. Sebagaimana dijelaskan oleh Ibn Hajar Al-Asqalani, hadis ini adalah hadis berkenaan nazar. Jadi oleh kerana ibunya bernazar, maka wajib. Hatta kalau berpuasa. Di riwayat lain tentang puasa. Begitu juga kata Rasulullah SAW, kalau ibumu atau orang tuamu ada hutang, kamu yang bayar. Tapi kalau tidak bernazar, tidak perlu. Ya, kalau katakan kalau mak kita, bapak kita tak pergi haji, kemudian kita wajib membayarnya, berapa banyak bapak-bapak atau ibu-ibu yang tak pernah sembahyang? Bagaimana kalau anaknya dapat kesedaran, apakah dia akan bayar solat mak bapaknya? Tidak diwajibkan membayar, kecuali kalau dia ada nazar. Tapi tidak benarlah berlaku orang seumur hidup bernazar tapi tak sembahyang. Jadi kalau ada nazar-nazar, katakan dia nak sembahyang di Masjidil Haram misalan, kalau dia sembuh, nazar seperti ini wajib ditunaikan. Jadi adapun badal haji ataupun membayar apa yang ditinggalkan oleh mak kita seperti puasa, zakat, haji dan sebagainya, maka kita boleh mewakilkan diri kita dengan minta ampun kepada Allah. Dan ingat ya, dalam hadis Muslim, semua yang kita lakukan, mak bapak kita dapat, tidak dikurangkan sedikit pun. Jadi tak perlulah kita meniatkan apa yang kita lakukan untuk mak dan bapak. Ulang lagi sekali, dalam sebuah hadis Muslim bermaksud, apa yang kita lakukan ni sekarang, puasa, zakat, haji, hatta anda datang ke sini untuk belajar, yang pahalanya besar, mak kita dapat, tidak dikurangkan sedikit. Mak dan bapak kita. Jika dalam hadis Muslim juga, mak bapak kita besok terperanjat di padang mahsyar, bila dibangkitkan dia mendapati begitu banyak pahalanya. Maka malaikat yang menjaga pahala ni mengatakan, inilah amal-amal anak kamu. Makanya kalau orang mati itu tinggalkan 3 saja. 1, ilmu yang manfaat, 2, amal jariah, dan 3, anak yang soleh yang mendoakannya. Jadi doa anak yang soleh di sini adalah ibadah. Sebab kami dijelaskan ad-du'a'u huwal ibadah. Jadi ibadah apa saja dilakukan oleh anak-anak, mak dan bapaknya dapat. Jadi perbincangan nazar tadi, nazar sebenarnya tidak disukai Rasulullah SAW. Tapi setelah bernazar, kita wajib menunaikan. Dan nazar kadang-kadang memberatkan ya. Jadi kalau nak infak, infaklah. Ya, kalau nak pergi umrah, umrahlah. Kalau nak buat ibadah, buatlah. Tapi kalau bernazar, nazar ni ditakuti kita tak dapat melaksanakan. Maka bernazar, siapa yang bernazar, kalau tidak dilaksanakan, maka hukumnya haram. Dia menjadi satu kewajipan yang wajib ditunaikan. Ini berkenaan nazar. Mungkin ada yang saya tak sentuh. Kalau ada pertanyaan, teruskan dengan pertanyaan. Iya, teruskan. Kalau amal jariah itu amal jariah yang mak ayah kita buat masa hidup dia ke, ataupun boleh anak teruskan? Arti amal jariah jalan, berterusan. Jara dalam bahasa Arab atau yajri, yang berjalan laju. Jadi amal jariah, kita dah meninggal, tapi amal kita masih berjalan, masih laju jalan. Jadi amal jariah ni, misalnya kalau kita ada duit, masih hidup, kita buat masjid. Selagi masjid itu digunakan, maka dikatakan amal jariah. Ataupun kita buat madrasah, ataupun buat apa saja, walaupun kita sudah mati, apa yang kita lakukan masih disambung atau diteruskan oleh orang hidup, itu namanya amal jariah. Jadi meninggalkan amal jariah, satu daripada yang Rasulullah SAW mengatakan akan terus dapat pahalanya. Ya, paling banyak orang sekarang buat masjid. Ya.
Yang pertama, ilmu yang manfaat. Ilmu yang manfaat bukan semestinya ilmu agama. Apa saja ilmu, sebab di dalam Islam ilmu tu ada fardu kifayah dan ada fardu ain. Adapun fardu ain yang berkaitan dengan agama, fardu kifayah yang berkaitan antaranya dengan dunia. Fardu kifayah, misalnya kalau di tempat kita tidak ada seorang pakar apa saja, maka semua kita berdosa sebenarnya. Tapi kalau ada seorang saja, namanya kifayah, cukuplah, jadi fardu kifayah. Jadi kalau kita nak buat ilmu, apa saja ilmu, seperti ilmu yang manfaat, kita pandai satu ilmu tentang masakan misalan, dengan masakan tu kita berniaga laku misalan. Kalau kita ajarkan kepada orang tu, dengan ilmu dia boleh cari makan, boleh besarkan anak-anak, boleh pergi Mekah dan sebagainya. Itu namanya ilmu yang bermanfaat. Itu kalau dikatakan ilmu dunia. Adapun ilmu akhirat, ialah seperti sembahyang, puasa, zakat, haji dan apa saja ilmu yang berkaitan dengan agama. Katakan orang tak tahu sembahyang, anda mengajar dia sembahyang. Selagi dia sembahyang, tak tinggalkan sembahyang, anda dapat pahala. Begitu juga tentang akidah. Kalau kita sampaikan akidah kepada seorang, dia benar akidahnya, selagi dia tidak syirik, selagi dia menjaga akidahnya, selagi dapat petunjuk, walaupun kita sudah mati, maka kita dapat pahala. Sebab dalam Islam ilmu tu yang wajib kita pelajari 3. Pertama akidah, kedua ibadah dan ketiga akhlak. Jadi kalau kita membetulkan akidah seorang, selagi akidahnya selamat, maka kita dapat pahala. Jadi katakan ilmu yang manfaat. Kalau diajarkan kepada orang lain, kita dapat berganda. Kerana dalam hadis Bukhari, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amala biha ila yaumil qiyamah. Siapa yang mengajarkan ilmu ataupun sunnah yang baik, maka baginya pahala dan pahala orang yang menirunya. Artinya kalau diturunkan itu. Tetapi sebaliknya ya ikhwan, man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amala biha ila yaumil qiyamah. Siapa mengajarkan sunnah yang buruk, yakni perkara-perkara yang boleh bawa dosa, maka baginya dosa dan dosa orang yang menirunya sampai hari kiamat. Jadi jangan mulakan perkara-perkara yang boleh membawakan dosa, kerana kalau orang tiru, kita menanggung sampai hari kiamat. Terutama kalau diajarkan. Jadi ilmu yang manfaat umum. Kerana di dalam Islam semua ilmu dituntut dia, dan yang dikatakan ilmu adalah yang membawa kebaikan, dikatakan ilmu manfaat. Adapun ilmu yang tidak manfaat, sebaliknya. Adapun anak yang soleh, Ibn Qayyim mengatakan anak yang soleh, anak yang tak buat bid'ah, tidak buat syirik. Kerana amal yang soleh yang di dalamnya tidak ada bid'ah, yang tidak ada syirik. Amal yang soleh adalah amal yang di dalamnya tidak ada bid'ah, tak ada syirik. Katakan, waalaikumsalam, katakan dia ada anaknya pakai serban, pakai jubah, tetapi buat benda-benda yang syirik. Itu dinamakan bukan anak yang soleh. Ataupun anaknya pakai serban, pakai jubah, cantik nampaknya, kemas, tetapi banyak hidupkan benda-benda bid'ah ataupun jadi tekong bid'ah, itu tak guna juga. Jadi yang dimaksudkan anak yang soleh adalah bersih daripada pertama syirik, kedua bid'ah. Kalau maksiat, kita bukan maksum. Kita mustahil menjadikan anak kita maksum, tak maksum, terus tak berdosa. Jadi anak yang soleh walaupun dia berdosa, ialah orang yang berdosa itu Allah masih ampunkan. Tapi kalau orang yang syirik itu, kalau tidak ditinggalkan kesyirikan, bila mati semua amalnya batal. Tidak ada amal yang diterima oleh Allah kerana kesyirikan, sebagaimana firman Allah, la in asyrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Jika kamu syirik, pasti akan dibatalkan semua amalan kamu dan kamu menjadi golongan orang yang rugi. Adapun bid'ah, sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Hibban, hadis ini sahih, disahihkan oleh syekh kita. Aballah an yakbala amala sahiba bid'atin hatta yada'a bid'atahu aw bid'ataha. Allah enggan menerima amalan yang berbaru bid'ah sehingga bid'ah dibuang daripada amalan tersebut. Jadi amal yang dikatakan amal yang soleh, yang tak ada syirik, tak ada bid'ah. Anak yang soleh, anak yang kita tinggalkan tidak buat syirik, dan anak yang tidak buat bid'ah. Adapun maksiat, kita tidak sunyi daripada maksiat, sebab kita bukan maksum. Sehingga Nabi mengatakan dalam hadis yang sahih, kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun.
Semua Bani Adam ini pasti buat silap, buat salah. Tetapi sebaik-baik orang yang sudah tahu dia buat silap dan salah, segera bertobat. Ya, itu yang dikatakan, saya ringkas, amal jariah, yakni amal yang terus menerus dapat pahala setelah kita mati. Itu amal jariah. Wallahu a'lam. Satu lagi soalan, masih ada waktu. Tadi kata kalau kita bapak berhutang, tapi kita bayar kan? Wajib. Bapak kita berhutang, iya. Bapak kita berhutang, wajib kita bayar. Berhutang, apa saja hutang, termasuk hutang duit, kena bayar. Jadi kalau besok orang tua kita meninggal, kalau meninggalkan harta, maka bayar hutang dulu. Kalau ditakdirkan bayar hutang habis, tak dapat apa lah kita. Tetapi dalam Islam, sebagaimana dalam hadis, meninggalkan anak berharta lebih baik daripada meninggalkan anak miskin. Kemiskinan itu boleh membawa kepada kekafiran, betul kan? Orang boleh beli akidah seorang, dirasuah lama-lama separuh susah. Macam di Indonesia ya, ramai pelajar-pelajar Indonesia di Singapura, namanya semua nama Kristian, dan ramai juga ikut kuliah kita. Bila kita tanya kenapa masuk Kristian, saya tak masuk Kristian, tetapi Kristian gereja biayai saya, tapi kena masuk Kristian. Tapi masuk Kristian munafik katanya. Kata anda tak boleh lah. Ramai ya, kadang-kadang saya tengok dia disembayang tapi nama 100% Kristian, dalam pasport bersama. Rupanya mereka tidak mampu untuk belajar di Singapura, tetapi dibiayai oleh gereja. Kenapa dia tidak mampu? Kerana miskin. Tetapi dia boleh gadaikan agamanya. Masuk Kristian, olok-olok ke tak olok-olok, tetap masuk Kristian, hukumnya haram. Tapi alhamdulillah bila ikut kuliah kita, dia bertobat. Tapi bila bertobat balik, terpaksa kerja juga dengan orang Kristian, sebab gereja yang biayai mereka apa, macam bon ya. InsyaAllah kita faham, jangan dibelilah agama itu. Yang ini agama orang-orang yang dikatakan agama musyrikin. Maka Allah mengatakan, yashtaruna bi ayatillahi thamanan qalila. Mereka memperjualbelikan ayat Allah dengan murah. Ayat Allah ini agama Allah. Jangan tukar agama kerana kemiskinan. InsyaAllah Allah berkata dan berfirman, wa may yattaqillaha, sabi ingat, yaj'al lahu makhraja. Tapi ayat ni dijadikan ayat tangkal oleh orang Melayu. Apa arti ayat ni? Siapa yang bertakwa kepada Allah diberi jalan keluar. Dan disambung, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan akan diberi rezeki tanpa disangka-sangka. Jadi di antara jalan rezeki kita yang Allah curahkan begitu banyak dengan ketakwaan. Tapi ketakwaan tidak akan diperolehi kecuali kita duduk dalam majlis ilmu seperti ini. Orang-orang jahil susah nak bertakwa. Yang takut kepada Allah, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Hanya yang benar-benar bertakwa dan takut kepada Allah golongan orang yang berilmu. Ulama di sini adalah orang yang berilmu. Innamal ilmu bita'allum. Sesungguhnya ilmu itu dipelajari. Jadi ikhwan, jangan lupa ya, bernazar ini ada dua, satu yang syirik dan satu yang tauhid. Kerana ibadah ini untuk mentauhidkan Allah. Tapi kalau silap, ya, hukumnya syirik. Okey. Yang kelima, yang boleh membawa kepada syirik, isti'anah, meminta pertolongan. Isti'anah, meminta pertolongan. Al-isti'anah ialah memohon perlindungan atau pertolongan, iaitu dengan menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala agar diselamatkan dari kesusahan dan juga dilindunginya. Antara tujuan beristi'anah ialah agar diselamatkan dari bala bencana seperti penyakit atau apa saja jenis keburukan dan kecelakaan. Jika dipohonkan kepada selain Allah, ya, maka cara tersebut adalah perbuatan yang syirik. Syarak juga telah menganggap syirik perbuatan seseorang yang menyuruh selain Allah. Untuk apa? Untuk meminta sesuatu permohonan, pertolongan atau perlindungan, jika apa yang dipohon atau dipinta itu pada hakikatnya hanya Allah sahaja yang layak
dan berhak menunaikannya. Contohnya ya, ada orang-orang yang takut kena bala umum ya, seperti kena sihir, kena itu dan kena ini, maka dia pakai tangkal. Dia minta tolong dengan tangkal. Jadi kalau orang pakai tangkal, dia ada dua cara minta pertolongannya. Satu isti'anah dan satu istighatsah. Kalau kita pakai tangkal, ditanya apa hukumnya, hukumnya syirik. Kerana dalam hadis Rasulullah, at-tamimah, dalam bahasa Arab ada nama tangkal at-tamimah. At-tamimah itu syirk, at-tamimah itu syirik. Tangkal itu syirik, tangkal itu syirik. Kenapa syirik? Kerana orang yang pakai tangkal, sama ada dia bertawakal. Tawakalnya dua, satu tawakal kepada Allah dan satu tawakal kepada tangkal. Arti tawakal menyerah diri. Menyerah diri untuk apa? Untuk isti'anah dan istighatsah, untuk minta pertolongan. Baru orang pakai tangkal supaya jangan kena sihir, jangan kena bala, jangan diganggu syaitan dan sebagainya. Tangkal ini macam-macam dia jenisnya. Sampai kadang-kadang kalau kita tak ya masuk rumah orang Islam ni, ada tangkal, nampak tangkal tu. Antara tangkal, menggantung ayat Quran di dinding. Menggantung ayat Quran di dinding. Sebab bila saya tanya orang yang menggantung Quran di dinding, ada alasannya untuk mudah dihafal. Itu alasannya. Kalau mudah dihafal pun, separuh ayat Quran, saya pernah pergi satu rumah orang apa, dia katakan orang berada. Jadi dalam rumah tu dia, kerana dia suka dengan Islam, dia Datuk ni dipenuhi dengan frame-frame yang di dalamnya dibeli di Iraq, di Mesir, dibeli luar negeri. Sampai satu ayat ni, kalau Ustaz tak tengok di bawahnya ditaruh ayat kursi, Ustaz tak tahu baca. Terlalu fancy sangat. Ukirannya pusing sana pusing sini, tengok dari kiri tak boleh baca, dari kanan apa ni. Kalau untuk dibaca, bagaimana pula orang yang seperti anak pun tak boleh baca? Kalau untuk hiasan, ingat ya ikhwan, kalau untuk hiasan, ini bahaya. Kerana Al-Quran, semua Al-Quran itu kalamullah. Kalau untuk hiasan, setaraflah kalam Allah itu dengan seni. Betul kan? Dengan seni. Kita tidak boleh jadikan kalamullah Quran sebagai seni, sebab Allah katakan laisa kamitslihi syai'. Tidak ada yang setara, yang semisal, atau lam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada sekufu dengan kalamullah. Kerana Quran itu kalamullah, sifat Allah. Jadi kalau dijadikan seni, alangkah hinanya mensetarapkan Al-Quran dengan seni. Dan satu lagi yang paling bahaya, dijadikan tangkal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jemput. Bagaimana cara jadikan tangkal? Kononnya kalau di rumah itu dipenuhi dengan frame-frame yang Al-Quran, setan tak masuk, boleh itu dan ini. Sehingga ada satu kepercayaan yang diajarkan oleh wali-wali setan ni. Dia katakan dia ikut satu tarikat. Katanya, Ustaz, kalau di rumah dipenuhi dengan Qul huwallah, rumah tu tak terbakar. Sampai separuh dimasukkan dalam botol 4 penjuru. Ada yang mengatakan mencuri tak masuk. Ini benar-benar tangkal. Perbuatan seperti ini syirik. Jadi kalau kita menggantung frame di rumah yang ada gambar, kalau gambar bernyawa itu haram. Kalau gambar pemandangan dan sebagainya tidak haram. Tetapi kalau Al-Quran, apa tujuannya? Kalau tujuannya untuk membaca, untuk dihafal, insya-Allah. Tetapi kalau orang yang datang tu tak tahu nak baca, seperti Bismillahirrahmanirrahim, dibeli daripada Mesir dengan seni khat yang subhanallah luar biasa, harganya sampai 1000. Bismillahirrahmanirrahim 1000. Entah nak belajar dengan Bismillahirrahmanirrahim saja, kalau 1000 beli kitab berapa banyak dapat? Lihat syaitan talbis kita, makar kita, sehingga kita tidak perasan. Kalau digunakan untuk berkat supaya selamat, untuk dijadikan tangkal, itu syirik. Jadi meminta tolong kepada benda-benda seperti ini, hatta menurut Imam Bukhari daripada Ibn Abbas,
tangkal itu tetap syirik walaupun daripada Al-Quran. Tangkal tetap syirik walaupun daripada Al-Quran. Kerana Al-Quran itu bukan diturunkan untuk jadikan tangkal, tapi untuk dijadikan petunjuk. Dalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Menjadi hudan untuk orang yang untuk bertakwa, bukan untuk dijadikan tangkal. Jadi beristi'anah, meminta pertolongan, perlindungan dengan tangkal, hukumnya syirik. Tidak kira sama ada tangkal itu daripada Al-Quran, daripada kayu-kayuan, daripada keluli, daripada tanah dan sebagainya, hukumnya tetap syirik. Begitu juga isti'anah. Kita tahu di alam ghaib 4. Allah di alam ghaib sesuai dengan kebesarannya dan alamnya. Malaikat di alam ghaib, jin di alam ghaib, roh orang mati di alam ghaib. Kita meminta pertolongan hanya dibolehkan kepada Allah di alam ghaib. Adapun meminta tolong kepada malaikat, meminta tolong kepada jin, meminta tolong kepada orang mati, hukumnya syirik. Kerana bila minta tolong kepada yang di alam ghaib ni, kita seru dia. Kalau tak seru, bagaimana nak minta tolong? Menyeru di alam ghaib, seruan adalah doa. Doa itu ibadah. Makanya Allah firman dalam Al-Quran, wala tad'u ma'allahi ilahan akharah. Jangan kamu seru bersama Allah suruhan-suruhan yang lain. Jangan kamu seru bersama Allah suruhan-suruhan yang lain. Makanya kalau kita nak seru, nak minta pertolongan, ya katakan isti'anah atau istighatsah, katakan ya Allah, minta. Ataupun dengan nama-nama Allah, sebagaimana Allah mengatakan walillahil asmaul husna fad'uhu wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ihi. Bagi Allah nama-nama yang husna, yakni yang kita sebut 99 nama, serulah nama-nama tersebut, dan tinggalkanlah orang yang tidak mau menyuruh nama-nama Allah. Artinya orang yang tak mau menyuruh nama-nama Allah itu termasuk orang-orang yang sombong, dan ada yang menyuruh yang lain sebagai pengganti. Yang menyuruh selain sebagai pengganti, maka syirik. Misalan, dia sakit, bernazar misalan, kalau saya sembuh, saya nak pergi kubur Habib Noh misalan. Dia pergilah. Kalau pergi kubur Habib Noh, dia kata, ya Tuan Habib, saya berterima kasih kepada engkau sebab aku seru engkau, aku sembuh. Hukumnya syirik akbar. Sebab Tuan Habib yang sudah meninggal, dia tak akan dengar apa yang kita seru. Bila orang mati, rohnya bukan dikubur. Kalau masih di situ, bermakna orang tu tak mati. Mati bermakna perpisahan antara roh dengan jasad. Jadi roh orang yang mati diangkat ke langit. Di dalam hadis Bukhari, kenapa orang kadang-kadang bila mati terbeliak matanya? Rasulullah SAW mengatakan dia melihat rohnya diangkat ke langit. Jadi terbiak matanya, maka disunahkan tutup. Di langit pula, tempat roh ni dinamakan alam barzakh. Bila ditempatkan di alam barzakh, dia tak boleh keluar sampai hari kiamat. Kalau nak dikeluarkan pun, Allah kuburkan dia di padang mahsyar. Ayat Quran mengatakan, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Maksudnya orang yang mati tidak akan dikeluarkan kecuali di hari kebangkitan, di mana di mahsyar. Kalau dia tak boleh keluar di alam barzah, dengan apa kita nak kontak? Ada alat kontak dia? Bagaimana kita nak berhubung? Kalau diseru, kita pakai pembesar suara pun tak dengar, sebab dia jauh dan alamnya berbeza dengan alam kita. Jadi menyeru orang yang sudah mati, hukumnya syirik, kerana dia pun tidak boleh dengar dan dia tidak boleh menolong kita. Dia tak boleh dengar kerana Allah mengatakan, innaka la tusmi'ul mautah, bahawasanya engkau ya Muhammad tidak boleh menjadikan orang mati itu mendengar. Jadi jangan disuruh orang mati. Ada orang di Singapura, saya pernah lepas sembahyang maghrib hari Jumaat, hari Khamis malam Jumaat, penghujung doa tu, di doa panjang, lepas doa panjang baca Fatihah kan, lepas baca Fatihah doa yang pendek. Masa doa yang pendek tu nak tutup, dia menyeru 3 kali, ya Abdul Qadir Jailani aghithna, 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 siapa yang disuruh Abdul Qadir. Boleh dengar? Di masjid lepas baca tahlil tu, penghujung kau Abdul Qadir Jailani, dah bagus dia baca Quran, ya, tapi sayanglah cara bid'ah.
Akhirnya disuruh siapa? Orang yang sudah mati. Hatta separuh orang yang menuntut ilmu-ilmu kebal ni, antara yang diseru adalah Jibril, Mikail. Nama-nama jin, nama-nama setan pun ada yang namanya Jibril. Betul kan? Sebab jin dia menerima wahyu seperti kita. Bukankah dalam Al-Quran ada surah jin yang Rasulullah SAW menyuruh jin, dan jin ada yang Islam, ada yang kafir. Yang Islam seperti kita, ada yang salafi, ada yang bid'ah, ada yang khurafat, macam-macam. Itu jin. Kalau dikatakan ya Jibril, Jibril tak akan turun. Sebab malaikat Jibril sudah tak bekerja lagi, kerana malaikat Jibril kerjanya menyampaikan wahyu. Bila Nabi sudah tak turun lagi, dia tidak ada tugas lagi. Cuma sebagian ulama mengatakan dia ada tugas di malam Lailatul Qadar, jadi guide, bawa malaikat-malaikat ke langit dunia. Itu saja. Jadi kalau kita seru ya Jibril, ya Mikail, entah siapa lagi, hukumnya tetap syirik. Jadi kalau seru jin misalnya, seperti kenapa kita tak boleh pergi bomoh, pergi dukun, pergi pawang, kerana bomoh, pawang, dukun kebanyakannya bekerjasama dan menyeru jin, dan perbuatan mereka biasanya adalah sihir. Sihir Rasulullah melarangnya, dan Quran mengatakan fala takfur tentang sihir. Maka kita kalau pergi bomoh atau dukun, kita bekerjasama untuk menyeru setan-setan. Sebab Al-Bali mengatakan dalam kitabnya, dukun atau bomoh tidak akan jadi dukun dan bomoh kecuali membaiat syaitan ataupun bekerjasama dengan syaitan. Jadi ikhwan muslimin dan muslimah, istighathah, isti'anah, lepas ini istighathah. Isti'anah meminta pertolongan. Jadi mintalah pertolongan kepada Allah dalam hal-hal yang gaib, seperti minta rezeki, seperti bertawakal, ya, seperti minta supaya sehat. Selain kita berusaha untuk dapat kesihatan, jadi mintalah kepada Allah, jangan minta kepada yang selain Allah, terutama di alam gaib. Okey, minta tolong juga ada yang tabi'i. Betul kan? Saya sakit, saya pergi doktor. Ini tabi'i. Kalau saya sakit, saya tak pergi doktor, saya tak berobat, itu haram hukumnya. Kenapa kata Rasulullah likulli da'in dawa? Setiap penyakit ada obatnya, maka berobatlah. Kecuali mati, ya, tak ada obat. Di hadis yang lain, ilal hamaq. Hamaq yang ini Down syndrome, tak ada obat. Tetapi yang lain, Quran menceritakan tentang kisah Nabi. Para Nabi dan para Rasul mengatakan, idza maridtu wa huwa yashfini. Jika aku sakit, hanya Allah boleh menyembuhkan aku. Adapun dukun tidak boleh. Adapun doktor, itu perantara. Dengan izin Allah, baiklah. Seperti banyak penyakit-penyakit, ya. Berapa tahun yang lalu di Singapura ada penyakit SARS, betul kan? Siapa yang kena di kuarantin, polis jaga kat depan, tak boleh keluar. Kadang-kadang orang yang sakit tu doktornya sama, obatnya sama. Ada yang sembuh, ada yang mati. Bermakna yang menyembuhkan Allah, yang mematikan juga Allah. Tidak semestinya bila dia pergi doktor dia sembuh, tapi wajib pergi doktor. Maka di sini saya katakan, kalau orang itu sakit, dia tidak berobat, kalau mati boleh dianggap sebagai bunuh diri. Sehingga ada ayat mengatakan wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Jangan kamu campakkan diri kamu dalam kebinasaan. Ya. Jadi minta tolonglah kepada Allah SWT, terutama dalam hal-hal yang orang lain tak boleh buat ataupun makhluk tak boleh buat. Ya, minta kepada Allah. Jadi kita teruskan membaca apa yang dalam buku surat 169. Siapa yang tak ada buku ini dapatkan daripada saudara Salman. Ingat ya, saya berpesan dengan pesan Nabi. Kata Allah SAW, qaidul ilm bil kitab. Selamatkan ilmu kamu dengan ada kitab. Kedua, bil kitabah. Maka bawa kitab, bawa pensel. Bila apa yang saya selalu tulis, kalau mampu tulis. Tak tidak ilmu kita akan terbang. Lagipun kita ada ilmu untuk disampaikan kepada orang lain. Sebab kata mal ilmul mal'un, menyembunyikan ilmu itu dilaknat. Tapi kadang-kadang kita dah lupa. Itu sifat manusia. Jadi kalau kita lupa, sekurang-kurangnya kita boleh semak semula dalam kitab yang kita ada. Okey, kita teruskan. Diminta pertolongan di paragraf yang kedua.
atau perlindungan dengan cara berdoa, menyeru dan mendekatkan diri kepada makhluk yang dianggap telah beribadah kepada makhluk tersebut. Perbuatan seperti ini adalah syirik walaupun si pembuat, si pelakunya atau si penyuruhnya menafikan dengan beralasan bahawa dia tidak menyembah makhluk yang dipohon pertolongan atau perlindungan, tetapi mengambilnya sebagai perantara ya. Alasan orang-orang seperti ini telah diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Lihat ayatnya. Ala lillahi ad-dinul khalis walladzina ittakhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Ingatlah, hanya kepunyaan Allah agama yang bersih, yakni bersih daripada kesyirikan. Dan orang-orang yang mengambil perlindungan selain Allah berkata, kami tidak menyembah mereka kecuali hanya agar mereka dapat berdekatkan diri kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Sesungguhnya Allah akan memutuskan di antara mereka tentang apa yang mereka perselisihkan. Sesungguhnya Allah telah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang dusta dan sangat ingkar. Dusta artinya mendustakan ayat Allah, ingkar dengan ayat Allah. Orang-orang dulu mereka meminta syafaat dan pertolongan dengan apa? Dengan berhala. Sedangkan berhala itu benda mati. Dan orang sekarang meminta perlindungan dan syafaat dengan wali yang juga sudah mati. Adapun yang hidup kita tak nampak. Orang sekarang minta pertolongan seperti apa? Jin, seperti malaikat. Mereka itu di alam ghaib, sama seperti roh orang mati di alam ghaib. Jadi kita tidak boleh minta pertolongan kepada mereka, tak boleh beristighasah dan beristi'anah, kerana di dalam Al-Quran hadis. Kalau kita lihat orang-orang yang menyembah berhala, meminta pertolongan kepada batu yang diukir sebagai berhala, kayu dan sebagainya, tak beri manfaat. Begitu juga yang saya katakan tadi, orang yang mati, tangkal dan sebagainya, tak beri manfaat. Orang sekarang mengatakan saya berusaha, tapi usaha yang salah, usaha yang tidak diizinkan. Ada mengatakan dia pergi kubur wali kerana dia banyak dosa, dia kotor. Bila kubur wali, wali itu bersih, dia dekat dengan Allah, maka Allah boleh beri dia pertolongan, kerana yang minta orang yang bersih. Sama seperti orang-orang yang menyembah berhala. Dia mengatakan saya tak layak minta kepada Allah, saya melalui berhala ini kerana berhala ini tak berdosa, berhala ini bersih. Jadi berperantaraan, bertawassul atau berwasilah dengan benda seperti ini hukumnya syirik. Meminta tolong, berperantara, meminta tolong melalui makhluk-makhluk yang saya gambarkan tadi, seperti orang mati, tangkal dan sebagainya, itu hukumnya syirik. Syiriknya syirik membawa kepada syirik akbar. Bila syirik akbar dilakukan oleh seorang, bila mati amalannya semua dibatalkan, sia-sia hidupnya. Ini yang kita takut. Maka ikhwan, tugas yang paling besar para nabi dan para rasul membetulkan akidah. Makanya yang awal-awal kita pelajari ilmu ini, ilmu tentang akidah. Nanti ada satu buku Usulus Salatah. Pernah dengar Usulus Salatah? Dalam Usulus Salatah ni, pertama yang perlu kita kenal Allah, kedua Nabi, ketiga baru agama Islam. Maka insya-Allah kita akan bedah di sini sebagai tambahan. Jadi meminta tolong ada dua, satu yang tabi'i, minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kedua, meminta kepada orang yang hidup, yang layak dia dan mampu dilakukan. Adapun yang dikatakan bukan tabi'i, yang bawa pada syirik, dalam hal-hal ghaibiyah, meminta tolong kepada makhluk dalam hal-hal yang kita dan makhluk tak boleh melakukannya. Seperti orang yang sudah mati, tak boleh buat apa-apa, kita minta kepadanya, mana boleh. Rezeki, perlindungan, minta kepada Allah. Kerana Allah mengatakan
wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun. Disebut ujibu da'watad da'i idza da'an. Yang boleh memberi maksud apabila seorang hamba meminta kepadaku, maka aku dekat. Allah mengatakan dekat. Bukan saja dekat, ujibu da'watad da'i idza da'ani. Aku perkenankan permintaannya dengan syarat jika minta kepada aku. Allah mengatakan akan diperkenankan permintaannya dengan syarat jika minta kepada Allah. Jadi mintalah kepada Allah, kerana Allah Sami'un Basirun, Maha mendengar dan Maha melihat. Nabi mengatakan fa iza sta'anta fasta'in billah. Apabila beristi'anah, minta pertolongan, minta kepada Allah, direct minta kepada Allah. Kita hari-hari minta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, hanya Engkau yang aku sembah tanpa disekutukan, dan hanya kepada Engkau aku minta pertolongan. Allahus Samad, Allah mintalah kepada Allah apa saja kita nak minta. Jangan buat syirik. Ini perkara besar. Dan Nabi ditugaskan, saya katakan tadi, demi untuk menyelamatkan akidah kita daripada kesyirikan. Yang mana Allah berfirman, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Allah mengatakan tidak pernah aku utus walaupun seorang nabi atau rasul kecuali diwahyukan kepadanya supaya menyeru tiada Tuhan yang wajib disembah kecuali aku, maka sembahlah aku. Jadi tidak boleh melakukan kesyirikan dalam hidup ni. Sesiapa yang mati dalam keadaan syirik, ingat ada dua ayat Allah beri amaran, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan ampunkan dosa orang yang mati dalam keadaan syirik, tetapi akan mengampunkan selain daripada kesyirikan bagi siapa dia kendaki. Jadi pastikan diri kita tidak melakukan kesyirikan. Jadi pintu-pintu syirik terlalu banyak. Di antaranya isti'anah. Apa itu isti'anah? Meminta tolong kepada makhluk yang tidak diizinkan memberi pertolongan. Seperti tangkal, itu makhluk namanya. Seperti azimat, seperti orang mati, seperti jin, seperti malaikat. Mintalah kepada Allah. Tapi dalam hal-hal tabi'i, ya, saya tak ada kereta, minta tolong sahabat, hantarkan saya ke satu tempat yang saya nak pergi. Itu isti'anah juga, minta tolong juga. Saya lapar misalan, saya minta sahabat berikan saya makanan, itu minta tolong juga. Itu minta tolong yang tabi'i, ya. Tapi kalau katakan nak kaya cepat, pergi mana, pergi dukun, minta apa namanya, pelaris, itu hukumnya syirik. Ataupun satu orang tu mukanya tak cantik, dia cari dukun untuk jadi cantik, masukkan apa? Susuk ya. Masukkan susuk. Itu juga perbuatan yang diajarkan oleh syaitan, dibawa oleh syaitan untuk diajarkan kepada manusia, dan manusia kalau melakukannya hukumnya syirik. Ada orang supaya tendang bola jauh, kuat dan sebagainya, kakinya teruk susuk. Ada pemain bola jumpa saya tak masuk tebut. Memang dia boleh katakan famous, ya. Kalau Salman Sahut tahu, jangan cerita. Dia masukkan susuk kat kaki. Katanya orang cakap kaki saya ni macam kaki kerbau. Artinya kalau tendang kaki dia sakit. Tapi bila bertobat buang, dia letih. Itu pertolongan syaitan namanya. Dia nak kuat, kaki ditaruh di susuk, dimasukkan oleh dukun. Tak tahu apa, emas ke apa, saya tak tahu. Tapi maknanya perbuatan seperti ini hukumnya syirik. Okey, kita teruskan apa yang ada. Meminta pertolongan kepada yang saya katakan tadi di alam ghaib dengan cara mesti menyeru. Sedangkan dalam Al-Quran, lihat di halaman 170 ayat akhir, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka fa in fa'alta fa innaka idzan minadh zalimin. Dan janganlah kamu menyeru menyembah, sebab seruan itu ad-du'a'uhul ibadah. Seruan itu termasuk ibadah. Allah mengatakan, dan janganlah kamu menyeru menyembah apa-apa yang tidak memberi manfaat kepadamu selain Allah. Sebab jika kamu berbuat yang demikian itu, maka sesungguhnya kamu kalau begitu termasuk orang-orang yang zalim. Dicatat zalim artinya syirik. Makanya saya katakan ada buku, setelah ada buku perlu dicatat. Zalim di sini dimaksudkan sebagaimana dijelaskan oleh mufassir
sebagai syirik. Apakah bahaya syirik? Di dalam Al-Quran surah Luqman, ayatnya kalau kita ambil daripada awal, Luqman berkata kepada anaknya, ya bunayya la tusyrik billah inna syirik la zulmun azim. Wahai anakku, jangan kamu melakukan syirik kepada Allah, kerana kesyirikan itu satu kezaliman yang paling besar. Inna syirik la zulmun azim. Sesungguhnya syirik menyekutukan Allah itu adalah kezaliman yang besar. Jadi kezaliman di sini kerana seseorang sepatutnya mencampakkan dirinya ke syurga bila mati. Tetapi kalau mencampakkan dirinya ke neraka, bermakna zalim. Seperti sepatutnya di dunia kita bebas, tiba-tiba mencampakkan diri kita ke dalam jail misalnya, bermakna kita menzalimi diri kita sendiri. Sepatutnya kita bebas, tapi oleh kerana kita melanggar undang-undang, kita ditangkap, masuk dalam penjara, menzalimi diri kita sendiri. Begitu juga patutnya besok di akhirat kita bebas di dalam syurga. Tetapi oleh kerana kita buat jenayah, buat syirik terhadap diri kita sendiri, maka Allah sumbat, Allah humban ke dalam neraka. Kalau syirik akbar, kekal buat selama-lamanya, tiada penghujung. Kalau dunia ada penghujung. Makanya saya pernah katakan di sini, hidup yang sebenar adalah hidup yang tak akan mati. Bilakah hidup yang tak akan mati? Besok di akhirat, di neraka. Kalau kekal buat selama-lamanya, bermakna itulah hidup yang sebenar, sebab tak ada mati. Kalau di syurga, alhamdulillah. Kalau neraka, na'udzubillah. Kalau di syurga, alhamdulillah. Kalau masuk syurga, itulah hidup yang sebenar. Adapun di dunia kita bukan hidup. Kalau dikatakan hidup, itu diuji. Allah mengatakan, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menjelaskan, dialah yang menjadikan kamu hidup dan kemudian mati, untuk diuji siapa di antara kamu yang paling baik amalannya. Jadi diuji pertama sekali akidah. Karena Allah mengatakan, innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah bukan awal-awal melihat lahir kamu, tapi melihat hati kamu, bermakna akidah kamu. Kalau akidah kita selamat, selamatlah. Dan kemudian Allah mengatakan, walakin yanzuru ila qulubikum, kemudian baru a'malikum, barulah amal kita, yakni di batinnya dulu, kemudian baru di lahirnya. Tetapi kata Albani, az-zahiru anwanul batin. Apa yang kita lakukan zahir ni menunjukkan apa dalam batinnya. Kalau orang buat syirik, bermakna batinnya rosak. Apanya rosak? Akidahnya rosak. Teruskan ikhwan. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anfal mengatakan, istaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Ingatlah ketika kamu memohon pertolongan kepada Tuhanmu, lalu diperkenannya permohonan kita jika kita minta kepadanya. Dan kita teruskan di halaman 172. Allah Subhanahu wa taala firman dalam surah An-Naml ayat 62, amman yajibul muttarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ardi alihat. Subhanallah, ini salah aja ya. A ilahun ma'allah qalilan ma tadhakkarun. Ini masalah teknikal. Atau siapakah yang memperkenankan doa orang yang zalim? Maaf. Atau siapakah yang memperkenankan doa orang yang dalam kesulitan apabila ia berdoa kepadanya, dan yang menghilangkan kesusahan, dan yang menjadikan kamu manusia sebagai khalifah di bumi? Apakah di samping Allah ada Tuhan yang lain? Amat sedikit kamu mengikatinya. Di sini banyak perkara yang boleh kita istimbat. Pertama, Allah bertanya kepada kita, siapakah yang boleh memperkenankan doa kita? Cuma Allah. Begitu juga kita akan ditimpakan oleh Allah kesenangan dan kesulitan.
Jadi bila menghadapi kesulitan, paling-paling kalau kita dah tak tahan, kita katakan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini bukan untuk orang mati saja ya. Sebab ayat ini bermaksud daripada Allah, dia datang, kepada Allah kita kembalikan. Apabila kita menghadapi kesulitan yang sangat sulit, kita kembalikan kepada Allah. Kita katakan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bukan saja untuk orang mati, tetapi untuk apa saja yang kita hadapi yang berupa kesulitan. Disebut juga menjadikan kamu khalifah di bumi. Ini perlu faham ya. Ada orang menggunakan khalifah Allah. Quran mengatakan inni ja'inun fil ardi khalifah, aku akan jadikan di permukaan bumi khalifah, bukan khalifatullah. Allah tak perlu khalifah. Sebab kalau khalifah Allah baru ada pengganti Allah. Khalifatul ard adalah pengurus bumi. Kalau kita katakan Adam adalah khalifah Allah di permukaan bumi, itu boleh bawa syirik. Dikatakan khalifah pengurus. Kerana Allah mengatakan wa ja'ala lakum ma fil ardi jami'an. Aku jadikan di permukaan bumi ini semua untuk kamu urus. Itu dikatakan khalifah. Kalau dikatakan khalifatullah fil ard, itu syirik, tidak boleh. Tapi berapa banyak orang yang faham, yang katakan oh kita khalifah, manusia khalifah Allah. Tidak, Allah tak perlukan khalifah. Khalifah artinya berganti. Jadi di sini dikatakan menjadikan kamu sebagai khalifah di bumi, yakni khalifah bumi. Apakah di samping Allah ada Tuhan yang lain? Mustahil ada Tuhan yang lain. Kerana di dalam hadis ataupun dalam Quran, lau kana fihima alihatun illallah la fasadata. Jika di langit ada Tuhan, di bawah ada Tuhan, dua-dua rosak. Tuhan yang di atas minta lain, di bawah minta lain, maka ada satu Tuhan saja. Maka kita sentiasa berikrar la ilaha illallah. Tiada yang benar-benar adanya Tuhan yang disembah kecuali Tuhan yang satu, yakni Allah. Dan dalam Quran sebagaimana saya katakan disebutkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau lah kami menyembah dan hanya kepada Engkau lah kami memohon pertolongan. Jadi isti'anah, meminta pertolongan, mintalah kepada Allah. Jangan minta kepada dukun kerana bawa syirik. Jangan minta kepada kubur, bawa syirik. Jangan pakai tangkal, bertawakal kepada tangkal, minta tolong kepada tangkal kerana itu syirik. Dan ada yang mungkin saya belum sebut, kalau siapa yang ingat, jom kita sama-sama berkongsi benda-benda yang boleh membawa kepada kesyirikan. Okey, seterusnya hadis diriwayatkan oleh Ahmad, kita baca bahasa Melayunya saja. Dari Ibnu Abbas berkata, bersabda Rasulullah SAW, apabila kamu meminta, maka mintalah kepada Allah. Dan apabila kamu memohon pertolongan, mohonlah pertolongan kepada Allah. Ikhwan muslimin dan muslimah, berjaga-jaga ya. Di luar tu, oleh kerana meninggalkan majlis-majlis seperti ini, mereka banyak tertipu oleh syaitan. Sakit sikit pergi dukun, meniaga tak maju pergi dukun, rasa tak sedap pergi dukun. Pergi dukun hukumnya syirik. Kerana dalam ayat Quran dilarang, dan di dalam hadis, man ata arrafan fasa'ala anhu an syai' faqad sadaq faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siapa pergi dukun, pawang, bomok atau paranormal, bertanya sesuatu kemudian dia percaya, maka dia sudah kafir terhadap apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Hukumnya kafir. Makanya Allah mengatakan fala takfur. Jadi kalau ada hal-hal yang ghaibiyah, agak-agak kita rasa tak senang, minta kepada Allah. Minta kepada Allah. Dan minta kepada Allah yang paling baik, antaranya waktunya 1/3 daripada malam. Waktu beribadah, waktu sujud. Kalau tempat, insya-Allah di Mekah di antaranya ya. Jadi bagaimanapun ada waktu-waktu yang Allah perkenankan doa kita 1/3 daripada malam, Allah turun ke langit dunia bertanya, di mana hamba yang meminta, akan aku perkenankan. Di mana hamba yang berdoa, akan aku kabulkan doanya. InsyaAllah, supaya kita diberi hidayah oleh Allah, teruskanlah menuntut ilmu, terutama yang berkaitan dengan akidah. Ya, teruskan kalau ada soalan, ataupun kalau ada yang saya tak sebut, sama-sama kita kongsi di sini. Ada soalan? Teruskan sahabat. Siapa nama anda? Hairi. Hairi, ya, teruskan Hairi. Ustaz, apa hukumnya kita berdoa kepada Allah, kemudian kita sebut perkara-perkara baik yang pernah kita lakukan, bertawassul dengan amalan-amalan sebelumnya? Apa hukumnya? Hukumnya sunnah. Bertawassul dengan apa yang
kita dah lakukan bertawasul yang dikatakan syar'i. Bukankah ada dalam hadis Bukhari menceritakan 3 orang terperangkap dalam gua, dalam batu. Hujan yang lebat, maka dia masuk dalam gua. Tiba-tiba air bawa batu yang besar, tutup pintu, tak boleh keluar, tak ada alat untuk tolak batu tu, maka terperangkap dia. Salah seorang berkata kepada sahabat-sahabatnya yang ada dalam gua tu, apakah kamu ada amal-amal yang soleh supaya bertawassul dengannya? Maka seorang mengatakan, ya Allah, dulu aku hampir menzinahi seorang wanita yang suci, tetapi sebelum keris tu masuk ke sarung, perempuan tu mengatakan, ya, dengan memberi peringatan supaya takut kepada Allah, maka ditinggalkan. Lihat, sangat-sangat bernafsu tu, kerana takut kepada Allah, ditinggalkan. Jadi katanya, kalau amal aku diterima, aku bertawassul dengan amal ni supaya pintu dibuka. Kedua, seorang yang kalau balik bawa susu tidak akan diberikan kepada anak-anaknya kecuali kepada mak bapaknya. Maka pada malam tu dia kemalaman, dia balik, maknya sedang tidur, ditunggu di kepala maknya dengan susu tu. Anaknya menangis, dia tak peduli. Bila mak bapaknya bangun, baru diberikan, kemudian baru diberikan kepada anaknya. Maka dia bertawassul dengan amal solehnya, maka pintu tu buka. Dia minta kepada Allah, kalau amal soleh ini diterima, dia minta pintu dibuka. Ketiga, seorang yang ada kuli, tiba-tiba kuli itu minta gaji, tidak diberi. Kemudian dia takut kepada Allah, bijirin yang jadi gaji itu ditanam, diusahakan tanaman ini subur sehingga dapat beli ladang, sebeli dapat kenderaan dan apa yang diperlukan oleh ladang. Datang orang yang meminta, engkau dulu tak kasih gaji aku, sekarang aku minta. Apa kata orang lelaki ni, engkau ambil ni ladang ni, dalamnya itu semua kau punya. Apa kata lelaki ni, engkau jangan main-main. Lihat, dia mengadu kepada Allah, ya Allah, kalau amal ibadahku ini adalah amalan diterima, diminta supaya pintu gua terbuka, pintu gua terbuka. Jadi bertawassul dengan amal boleh? Boleh. Tapi bertawassul dengan orang mati tidak boleh. Berantara hatta kepada Nabi tidak boleh. Jadi bertawassul dengan amal boleh, InsyaAllah. Ini yang dimaksudkan. Jadi kalau minta dalam hal-hal yang seperti minta kepada Allah, ia boleh bertawassul kepada Nabi tapi melalui Allah. Seperti besok kita minta syafaat Rasulullah SAW. Jadi minta kepada Allah supaya Allah memberi kita syafaat Rasulullah SAW besok di akhirat. Kalau sekarang tidak ada syafaat Rasulullah SAW. Kalau dapat syafaat Rasulullah SAW, hadis Quran yang diturunkan kepada baginda sampaikan kepada kita, kita amalkan, itu dapat syafaatnya, InsyaAllah. Itu jawaban saya. Boleh ya beramal dengan ataupun bertawassul dengan amal-amal kita yang lalu. Iya, kalau ada soalan yang lain, apa saya simpan dulu. Teruskan. Kalau soalan tu berniat, apakah sama dengan bernazar? Semua orang berniat. Bernazar sebut niatnya yang akan dilakukan di waktu-waktu tertentu atau sebab-sebab tertentu. Siapa tak berniat pergi Mekah di sini? Yang belum pergi Mekah semua kena niat pergi Mekah. Apakah itu nazar? Itu bukan nazar. Jadi kalau tak mampu, tak ada masalah. Tapi kalau nazar, kena usahakan, kena pergi. Dan niat ini disunahkan sehingga Rasulullah SAW mengatakan, siapa yang berniat tetapi dia tak dapat melaksanakannya, tetap dapat 10 pahala, 10 kebaikan. Tetapi kalau dia melaksanakannya, digandakan sampai 700 kali ganda banyaknya. Berniat, niat saja dapat 10 kebaikan walaupun tidak dikerjakan. Tetapi bila dikerjakan, digandakan sampai 700 kali ganda. Bukan 100, 200, 700. Jadi niat, siapa semua nak niat, sebab inamal a'malu binniat. Tetapi nazar, kita bercerita kepada Allah, kita berjanji dengan Allah. Nazar, kita bercerita dan berjanji dengan Allah, kalau saya lulus, saya akan sedekah sekian-sekian. Itu nazar. InsyaAllah, itu nazar. Supaya dipahami secara mudah, itulah definisinya. Ada soalan yang lain, ikhwan? Tidak ada soalan yang lain? Siapa boleh bantu saya untuk baca? Datang sini, bacakan soalan ni.
Boleh ya, baca kuat-kuat supaya sahabat semua dengar. Ada setengah orang mengatakan tangkal itu sebagai ikhtiar atau usaha. Macam mana nak bezakan ikhtiar yang dibolehkan dengan yang bukan ikhtiar atau ikhtiar yang tidak dibolehkan? Ikhtiar ni macam-macam ikhtiar. Robin Hood pun ikhtiar juga, tolong. Pernah baca cerita Robin Hood? Dia rompak orang kaya, dia kasih orang miskin. Lama-lama tak ada orang kaya lah. Baik jadi orang miskin, dapat harta. Kaya berusaha. Ikhtiar. Jadi ikhtiar ada yang syar'i, ikhtiar ada yang bid'i. Ikhtiar yang dibolehkan itu syar'i, yang tidak dibolehkan itu bid'i. Kalau tangkal kata Rasulullah SAW syirik, apakah kita boleh tukar? Oh tak apa, jangan dengar cakap Rasulullah SAW tentang ni. Boleh seperti itu. Sedangkan di dalam Al-Quran, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulih liyahkuma bainahum ayaqulu sami'na wa ta'na. Adapun pengikraran, ucapan orang-orang beriman apabila diajak supaya patuh kepada hukum Allah dan Rasulnya, maka dia katakan sami'na wa ta'na. Hukum Allah mengatakan tangkal syirik, kerana tangkal tidak akan jadi tangkal kecuali dukun minta tolong daripada syaitan, baiat syaitan. Sedangkan menyuruh syaitan itu syirik. Jadi jangan kerjasama dengan syaitan. Kalau dukun bekerjasama dengan syaitan, kita bekerjasama dengan dukun, sama seperti kita mengiktiraf perbuatan dukun yang syirik. Jadi perbuatan seperti ini ada dalilnya ya. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Bertolong-tolonglah atas kebaikan dan takwa, dan jangan bertolong-tolongan atas dosa dan bermusuhan. Ini dosa, tidak boleh. Okey, teruskan soalan. Ambil ni soalan lagi satu. Yang sudah dijawab beri saya. Mungkin kalau sempat saya jadikan buku ni sebab. Okey, teruskan. Bolehkah solat tahajud secara berjemaah dengan isteri? Jadi masalah. Rasulullah SAW sering salat tahajud dengan isterinya. Makanya kalau kita bangun, baiknya 1/3 dari malam, sisa air wuduk tu direnjis ke buka ke buka isteri kita. Renjis, beri isyarat bahawa jom kita sembahyang berjamaah. Kalau dia bangun, kalau tak bangun jangan dikacau. Jangan nanti bawa lebih-lebih ya. Renjis tak boleh. Baki saja. Sebab sembahyang tahajud bagi kita sunnah muakkadah, bukan wajib. Dan boleh berjamaah. Kadang-kadang ahli datang ke rumah Rasulullah SAW, tidur di rumah Rasulullah SAW, kadang-kadang Ibn Abbas. Jadi Ibn Abbas, Ali dan isteri Rasulullah SAW, dia sembahyang berjamaah, dikatakan sembahyang jamaah tahajud. Boleh. Kalau anak kita nak sama-sama, jom. Isteri, anak, itu cantik ya. Sebab sembahyang berjamaah 27 kali berganda daripada sembahyang seorang. Dan kalau yang kahwin digandakan lagi. Maka yang belum kahwin cepat-cepat kahwin, supaya sembahyang dapat ganda pahala yang besar. Okey, teruskan. Assalamualaikum. Mohon penjelasan Ustaz tentang hukum pemakaian barang kemas. Baru ini saya terjumpa hadis larangan memakai cincin emas. Bagaimana pula hukum memakai barang kemas seperti rantai, gelang, subang dan sebagainya? Okey. Kalau bagi lelaki, kita tak khilaf pakai emas haram, kecuali kalau gigi misalnya pakai gigi emas, tapi bukan salut emas. Salut emas hukumnya haram. Tulang misalnya, mungkin tulang besi tak sesuai, tulang emas boleh pakai. Apa saja anggota badan yang kita perlukan menggunakan emas, untuk lelaki boleh, untuk perempuan pun boleh. Tapi berhias untuk lelaki emas hukumnya haram. Tak ada kompromi kita. Berkenaan perempuan, ada satu hadis yang disahihkan oleh Albani. Perempuan juga diharamkan pakai emas. Tapi sebagian ulama mengatakan emas yang lingkar-lingkar. Tahu lingkar-lingkar? Ya. Emas seperti ini bahaya bagi antum. Terutama zaman sekarang ya. Pakai emas banyak-banyak, jalan sorang-sorang, apa akan jadi? Bahaya. Di Singapura selalu keluar khabar, orang Singapura tu pergi Johor, kadang driving seorang, dia punya emas tengok. Bila kena tetak, kena rompak dan sebagainya, dia salahkan orang Johor. Dia menggalakkan pencurian. Zaman sekarang tak sesuai pakai macam tu. Tapi kalau ala kadar pakai, apa salahnya? Ya kan? Yang seperti itu kerana membahayakan diri antum. Selalu di Singapura ni keluar berita tentang kejahatan orang Johor. Antum yang menggalakkan orang Johor buat jahat. Pakai, makanya saya tengok ngeri tau. Ya?
Kadang-kadang bawa duit banyak-banyak, macam tunjuk-tunjuk kira duit. Mana tak dia pecahkan cepetnya, budak-budak motor follow. Nanti dia punya kereta taruh naik dalam kereta, taruh sini dia punya bag. Budak motor pecah, ragut, lari. Besok keluar kat surat khabar besar-besar. Tapi orang-orang Singapura stres. Kebanyakannya ke Johor untuk hilangkan stres. Kalau sekarang jangan pergi. Kenapa? Mereka cuti. Nak balik 5-6 kilo dia panjang. 2 jam 3 jam baru sampai ke Singapura. Sedangkan kalau tak jam, tak sampai 10 minit. Nak release dia punya stres kat mana? Tapi janganlah sampai pakai mask mengerikan, walaupun mask tu kadang-kadang bukan mask betul, sekalipun itu membahayakan diri antum. Bukan di Johor saja, di mana pun, ya, insya-Allah. Jadi boleh tak pakai mask bagi perempuan? Insya-Allah. Tapi bagi laki-laki tidak boleh sama sekali. Tapi Albani mensahihkan satu hadis. Ini bukan bermakna Albani menentang hadis Muslim. Diharamkan juga bagi perempuan pakai mask. Ada yang maksudkan diharamkan di sini pakai mask yang banyak-banyak tu. Itu bahaya, ya, insya-Allah. Okey, teruskan. Apakah hukum berubat menggunakan ayat Yasin ataupun ayat yang dibaca ayat Al-Quran seperti yang boleh didapati di pasaran? Iya. Di pasaran itu madu dibacakan Al-Quran. Siapa suruh? Mineral water dibacakan Al-Quran, katanya khatam 30 kali. Siapa suruh? Rasulullah SAW pun tak pernah buat, sahabat pun tak nak buat. Kecuali kalau meruqyah, seorang tu sakit, perlukan ruqyah. Ruqyah, semua ayat Quran tu adalah syifa. Karena Allah mengatakan wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa hudan lil mu'minin. Allah mengatakan aku turunkan daripada Al-Quran syifa rawatan dan petunjuk bagi orang yang beriman. Jadi tidak semestinya surah Yasin, tidak semestinya surah Yasin, tidak semestinya surah-surah tertentu. Karena semua ayat Quran itu adalah syifa, rawatan. Allah mengatakan seperti itu. Makanya Ibn Baz mengajar kita untuk merawat, disuruh baca ayat-ayat yang semua boleh baca. Pertama dengan Fatihah, memang ada dalilnya ya, Fatihah. Kedua dengan ayat kursi, ada dalilnya ayat kursi. Ketiga dengan 3 kul. Dan ditutup dengan Amanah Rasul 10 terakhir surah Al-Baqarah. Kenapa Ibn Baz bila menulis tentang buku sihir tipis Ruqyah itu menggunakan ayat ni? Kerana semua orang boleh baca. Boleh baca Fatihah? Boleh. Kebanyakan anak kita masuk tadika sudah diajar hafal ayat kursi. 3 kul tak kata hafal. Ada yang tak hafal 3 kul? Tak patutlah jadi seorang salafi 3 kul pun tak hafal. Dan Amanah Rasul kebanyakan orang kita hafal kerana baca Yasin, tahlilan, di antaranya baca Amanah Rasul sampai habis. Jadi Bin Baz mengatakan bacakanlah ruqyah sebagai syifa kepada orang yang kena sihir ataupun orang yang sakit, kerana ayat ni adalah ayat yang paling mudah dihafal dan kebanyakan orang hafal. Dan kalau kita salah baca pun kerana banyak yang hafal, akan dibetulkan oleh orang yang bacaannya betul. Okey, teruskan soalan. Dalam situasi kita menyeru 99 nama Allah, dalam buku misalnya menyatakan jika baca Ya Razak 11 kali boleh bawa rezeki, betul ke? Bukan begitu, tidak dihusus. Cuma kalau kita katakan supaya kita dapat rezeki, di antaranya sebut sifat Allah yang memberi rezeki. Razak sifat Allah, nama Allah di sifat Allah. Razak sifat Allah. Maka kita tak boleh katakan anak kita Razak, Abdul Razak. Ya Razak, wahai si pemberi rezeki, berilah kami rezeki. Itu boleh. Ya Rahman, Ya Karim. Kita sebut Ya Karim, muliakanlah aku, yang memberi anugerah kemuliaan, muliakanlah aku. Tidak masalah. Maka walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Bagi Allah nama-nama yang husna, maka serulah dia. Wa darul ladina yulhiduna fi asma'ihi. Tinggalkan orang yang sombong, tak mau menyebut nama Allah. Akhirnya diseru siapa dia? Orang mati. Patutnya seru Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ini Ya Habib Noh, Ya Abdul Qadir Jalani. Apa lagi? Itu tidak boleh, hukumnya haram. Ya Jibril. Itu semua hukumnya haram, sebagaimana ayat tadi kita baca, wala tad'u ma'allahi ilahan akhara. Jangan kamu seru bersama Allah seru-seru yang lain. Jadi serulah Allah ataupun Asmaul Husna. Ada lagi soalan? Itu saja. Teruskan, tak apa.
Tak apa. Minta terangkan sifat 20 kenapa tidak perlu dipelajari. Kerana tak ada dalilnya. Ada dalil belajar sifat 20? Imam Abu Hasan Asy'ari pun tak tulis sampai 20. Yang tulis itu Al-Maturidi, Imam Al-Maturidi. Katakan, dan Imam Abu Hasan Asy'ari sudah bertobat daripada sifat 20. Dalam Ibanah an Usuluddin Diyanah dijelaskan dalam Maqalat Islamiyin, dalam Al-Luma'. Mereka mengatakan tak boleh percaya kalau Imam Abu Hasan Asy'ari sudah tobat daripada sifat 20. Kita katakan dalam buku Al-Ibanah fi Usuluddin Diyanah, kata mereka Al-Ibanah fi Usuluddin Diyanah ditulis orang Wahabi. Wahabi siapa yang tulis? Kenapa sama dengan kitab Maqalat Islamiyin isinya? Siapa pula yang menulis Maqalat Islamiyin? Wahabi mana? Sama seperti dalam surat kitab Al-Luma'. Siapa pula tulis kitab Al-Luma'? Akhirnya mereka tak ada alasan untuk menolak sifat 20. Saya nak tanya, siapa menentukan sifat Allah 20 saja? Sifat yang paling sempurna, paling mulia, yang paling tidak ada kekurangan, yang paling semua sifat Allah. Tidak ditentukan 20. Ada pula lawannya. Betul kan? Ada lawannya pula. Ada pula yang harus, yang wajib, yang mustahil lawannya, kemudian yang harus. Bila Rasulullah SAW ajarkan seperti itu? Semua sifat yang sempurna, amat sempurna, itu sifat Allah yang tak ada sepertinya. Lam yakun lahu kufuwan ahad, laisa kamitslihi syai'. Itu dalil kami. Okey, teruskan. Kita datang di sini untuk belajar kan? Belajar di antaranya bertanya. Teruskan. Salah satu perkara yang membatalkan wuduk adalah makan daging unta. Adakah unta itu dijadikan dari jin? Tidak. Quran mengatakan manusia dijadikan daripada tanah, tapi jin dijadikan daripada api. Bukan unta daripada jin. Kalau unta daripada jin, panas. Kalau Nabi mengatakan daging unta, jangan daging yang lain. Nanti pergi Mekah, pergi makan sedap sangat daging unta, azan pergi terus sembahyang, tak sah. Tak sah. Sebab satu daripada pembatalan wuduk kita, batalnya wuduk kita kerana makan daging unta. Tak kira lah daging jadi kari ke, dipanggang ke, digoreng, tetap daging unta yang bila kita makan batal wuduk kita. Kenapa? Jangan ditanya, lebih baik. Kalau ditanya, siapa nak jawab? Sembahyang subuh 2 rakaat, siapa nak jawab? Kenapa 2 rakaat? Anda nak jawab? Sembahyang maghrib 3 rakaat, kenapa 3 rakaat? Anda nak jawab? Jawablah. Kita sami'na wa ata'na. Begitu juga kalau kata Nabi batal, kita katakan batal. Orang Mu'tazilah sering pusing. Seperti hadis lalat kan? Masuk minuman dalam lalat. Kata Nabi, tenggelamkan, rendam dulu lalat tu, buang baru minum. Tapi bagi Mu'tazilah, buang semua. Bermakna anda menentang hadis, hukumnya haram. Okey, teruskan. Susu unta tak payah diambil sembahyang, tak payah. Susu unta tak betul. Dia katakan daging saja. Dan begitu juga kencing unta. Siapa pernah minum kencing unta? Jangan kata peranjat dia. Hadis yang sahih, pernah satu rombongan jumpa Rasulullah SAW nak masuk Islam. Semua sakit. Kata Rasulullah SAW, berilah dia susu unta dengan kencing unta. Makanya sunnah. Maka rawatan yang paling baik oleh Ibn Qayyim ditulis di dalam bukunya Tibbun Nabawi, rawatan Rasulullah SAW, perbuatan Rasulullah SAW. Obat di antara obat yang baik antaranya adalah kencing unta dicampur dengan susunya. Nanti kalau saya buat rombongan haji ataupun umrah, saya akan bawa ke mana? Ke ladang unta. Daging susu unta, kencing unta, campur minum. Rasanya payau saja. Minum. Suci. Makanya di sini haiwan yang halal dagingnya maka tidak najis, dia katakan najisnya. Makanya ya, ada orang sampai masuk penjara bergaduh dengan mamak. Dia beli perata, kan telur, perata telur. Jadi di atas perata tu ada tai ayam. Mamak tu nak cepat main ketuk, nah tai ayam dibuang itu saja. Dia tak mau bayar, dia tak nak.
Kata mamanya boleh makan apa? Bergaduh dia, lama-lama bertumbuk. Sebab mama tu takut dia bekerja kan. Siapa nak bayar ni? Dia pun tak boleh makan. Terlalu mahal. Bergaduh, bertumbuk, masuk penjara. Ikut kuliah kita. Lama-lama dia kata, dulu rupanya saya bodoh. Memang bodoh lah, aku tak belajar. Saya lempang mama tu kerana dia kat Singapura, jadi di Singapura. Jadi kalau kita katakan binatang yang dikatakan boleh dimakan dagingnya, dia punya kencing boleh diminum, misalnya unta. Tapi unta saja, jangan kambing, jangan lembu. Tak tolong, unta saja. Makanya kalau ditakdirkan tai ayam itu boleh keluarkan protein dia, dijadikan pil, boleh dimakan. Sebab apa? Ayam tu tak najis, boleh dimakan. Tetapi binatang yang tak boleh dimakan, maka tidak boleh dimakan hatta najisnya. Kalau ditakdirkan dah dalam tai ayam tu ada protein, boleh diproses menjadikan pil, boleh dimakan. Kenapa? Usus ayam tu tempat apa? Tempat jalan tai ayam keluar, dia orang makan dulu, orang kampung dulu makan. Diterbalikkan pakai lidi, saya masih ingat. Dibersihkan, dibuat apa? Dibuat sambal apa? Sambal goreng ya. Makan kita dulu. Sekarang dah kaya tak makan ni semua. Masih ingat saya kepala ayam dulu dipotong, dia punya moncong saja, dia punya kemudian dimakan. Susahnya dulu. Dulu kalau makan ayam kenduri kan. Tapi sekarang kalau makan ayam orang miskin. Makan ikan kering orang kaya pula. Cuba tanya berapa sekilo apa ikan sepat. Dulu kita 20 sen beli ikan sepat yang besar, potong 3, anak beranak boleh makan. Tapi sekarang jangan cakap 20 sen, RM2 tak dapat tu yang besar. Terbalik dah. Ya, Ikhwan. Tadi yang sakit jenis apa tu yang dalam minum air kencing tu? Sakit, saya tidak tahu apa sakitnya. Dalam hadis dia sakit, kepada Rasulullah SAW suruh minum kencing unta dengan susunya. Saya bila pergi ladang, orang Baduy tahu macam mana tak ada tanda unta ni nak kencing. Cepat-cepat dia ambil besin tu, dia tak ada. Kadang-kadang diurut supaya dia kencing. Jadi keluar kencing dia. Jadi bila kita datang, kalau tak cukup yang disimpan, maka diusahakan supaya unta-unta tu kencing. Saya tengok rupanya ada cara dia tak. Dan semua tak mau minum. Bila saya minum, lama-lama tak cukup. Bagi 50 orang, 40 orang, berapa ada. Jadi kadang-kadang kita buat balik. Dan kencingnya lebih mahal daripada susunya. Kencingnya macam ni sampai 20 rial. Dia punya kencing. Dia punya susu 3 rial. Cuba lihat. Kenapa susah nak dapat punya kencing? Sebab besar unta, kencingnya tak susah nak dapat satu ini. Sebab unta jenis yang kurang minum. Ya. Jadi kita lihat di Mekah, kalau pergi Mekah nanti ataupun pergi umrah, minumlah kencing. Tak sanggup minum? Kenapa tak najis? Ya. Itu yang saya tak boleh jawab. Kenapa tak najis? Kalau Nabi mengatakan tak najis, kita tak boleh katakan najis. Okey, insya-Allah. Tapi kalau boleh, cubalah minum. Terutama orang yang banyak-banyak penyakit ni. Minum, kerana itu rawatan. InsyaAllah. Okey, teruskan soalan. Ada waktu lagi. Saya nak tanya macam mana pula ayat-ayat Al-Quran pada dinding Kaabah. Makanya ya, saya berkali-kali katakan, kalau nak ikut sunnah, kata Nabi, taraktu fikum amrain, aku tinggalkan kamu 2 perkara. Selagi berpegang kepada keduanya, kamu tak akan sesat. Jangan pakai dalil bagaimana Madinah, bagaimana Mekah, bagaimana Palestin dan sebagainya. Nabi tak pernah mengatakan aku tinggalkan Mekah, Madinah. Tak ada. Aku tinggalkan Quran dan kalau di Mekah besok buat syirik, takkan kita nak buat syirik. Kalau di Mekah besok buat bid'ah sebab bid'ah, tak mustahil, betul kan? Sebab Mekah dulu dikelilingi dengan apa? Dengan berhala. Nabi Ibrahim buat rumah suci, tanah haram, tapi 360 berhala. Tidak mustahil kalau berulang. Mudah-mudahan tidaklah. Betul kan? Jadi kita katakan apa pun berlaku di Mekah itu bukan dalilnya. Apa pun berlaku di Madinah bukan dalilnya. Dalilnya Quran dan hadis. Nabi mengatakan tinggalkan 2, Quran hadis, bukan tinggalkan Mekah atau Madinah. Subhanallah, penduduk Mekah dan Madinah cuba lihat separuh, lebih dahsyat daripada orang kita demi dahsyat. Betul kan? Dia menipu dengan calang-calang separuh. Ya, dia mengatakan ini ajwa min Madinah ya Syekh.
Kata anak tak sumpah dengan Allah. Ini Kaabah. Katakan afwan. Ada laisa min Madinah. Kata anak, kenapa tak tipu? Ajwa tu kan sekilo 100 cantik-cantik. Kata dia dari Madinah. Saya tahulah sebab orang-orang yang jual kurma tu cerita. Kita ada kawan-kawan di situ kan. Jangan beli ajwa sembarangan. Tanya dulu. Sebab ajwa bukan dari Madinah. Yang kita nak ajwa Madinah. Sebab ajwa Madinah, kurma Madinah, Rasulullah SAW tak apa doakan sampai hari kiamat kita dapat keberkatannya. Tetapi ajwa tetap baik. Walaupun bukan daripada Madinah. Tapi kita nak yang daripada Madinah. Sebab ada doa Rasulullah SAW. Tapi orang Arab boleh tipu. Dicampur separuh. Iya, na'am hada min Madinah. Kullu min Madinah. Rupanya tak semua. 1 kilo daripada Madinah, 5 kilo bukan daripada Madinah. Dia cakap daripada Madinah juga, ditunjuk daripada Madinah. Jadi tak semua kita katakan boleh kita terima, dan tak semua kita tolak. Tapi daripada Quran, daripada hadis, semua kita terima. Tak boleh tolak walaupun satu huruf. Jadi Nabi tinggalkan apa? Quran dan hadis. Jangan katakan macam mana ayat Quran yang digantung di Kaabah. Kelambu Kaabah itu ayat Quran. Macam mana yang digantung di mana? Di Madinah, masjid-masjid tu. Bukan itu alasan kita. Okey, teruskan ikhwan. Bolehkah memberi salam seperti berikut? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ustaz-ustaz di dalam TV pun beri salam seperti ini. Tolong jelaskan. Sekali lagi, salam wafat tak tinggalkan ustaz-ustaz kat TV. Betul kan? Saya belum jumpa satu hadis sahih yang salamnya berbunyi Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala. Jadi ta'ala tidak ada. Allah mengatakan idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Bila kamu diberi tahiyat, beri salam, maka jawablah dengan sebaik mungkin atau paling-paling dijawab. Ia dikatakan oleh Syekh kita dan dikatakan oleh Ibn Taymiyah, salam yang bagus, salam yang tidak ditambah. Salam yang tidak ditambah. Nabi Muhammad SAW tak pernah mengatakan Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala. Ini hadis. Menambah hadis, hukumnya haram. Merubah hadis, hukumnya haram. Sebab kedua-duanya wahyu. Allah mengatakan wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tidak pernah bercakap yang dikatakan adalah wahyu. Merubah wahyu hukumnya haram. Sehingga Yahudi dilaknat oleh Allah, dilaknat oleh Allah kerana yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi. Orang Yahudi dan Nasrani merubah kalimah daripada tajuk-tajuk wahyu yang diturunkan kepadanya. Jadi kita katakan boleh tak merubah wahyu? Tidak boleh. Saya katakan apa dikatakan Rasulullah SAW itu wahyu. Dalilnya Quran. Pernah dengar ayat wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha? Yantiq artinya bercakap. Rasulullah SAW tidak pernah bercakap tentang agama ni kecuali wahyu yang diwahyukan kepadanya. Jadi wahyu tidak boleh dirubah. Wahyu tidak boleh ditambah. Jadi kalau Nabi mengatakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jangan tambah ta'ala. Salam ini Quran saya bacakan tadi, idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Salam yang ada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, dalam hadis ni, dalam Quran ini mengatakan jika kamu diberi salam, adalah kamu jawab sebaik mungkin. Misalnya, ada orang memberi salam kepada kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disuruh oleh Allah jawab sebaik daripada orang yang beri kita salam. Maka boleh ditambah wa maghfiratuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, cukup di situ. Kalau memberi salam tidak boleh ditambah dengan wa maghfiratuh. Tetapi bila menjawab salam, boleh kita jawab dengan wa maghfiratuh. Kerana Allah mengatakan bila kamu diberi salam, maka jawab dengan salam yang lebih baik daripada orang yang beri kita. Kalau orang beri salam penuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, itu salam yang penuh. Jawapannya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Jawab boleh, memberi salam tak boleh. Kalau kita katakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh, itu bid'ah. Tetapi kalau menjawab boleh, kerana Allah mengatakan jawablah sebaik orang yang beri salam kepada kita. Tempoh hari ada orang nak kacau saya. Dia mengatakan Ustaz, wa maghfiratuh sudah dilemahkan oleh Albani. Albani lah yang menjawab soalan
ataupun salam seperti itu. Kalau kita lihat di YouTube, Albani tu pernah menangis dia dalam jawapan soalan. Kenapa? Seorang wanita mengatakan, ya Syekh, aku mimpi engkau bersama Rasulullah SAW. Wanita yang beri salam ni kan dijawab dari Albani, wa maghfiratuh. Kata wanita tu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka dijawab Albani, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Dengar betul-betul. Jadi Albani mensahihkan. Tapi orang-orang sekarang oleh kerana dia tidak belajar, dia katakan ini tidak sunnah. Ya, menghidupkan sunnah itu bagus. Ini sunnah di antaranya. Jadi boleh kita katakan wa maghfiratuhu untuk menjawab. Adapun kalimah ta'ala, jaga-jaga. Itu wahyu. Datangnya daripada Rasulullah. Maghfiratu artinya dan pengampunannya. Maghfirah, pengampunan. Ikhwan ya, kenapa wajib memberi salam? Allah mengatakan apabila orang beri salam kepada kita, kita wajib jawab. Kenapa? Salam ini mereka mendoakan kita satu keluarga tu. Mak kita, bapak kita, anak kita semua didoakan. Kenapa kita tak mau jawab? Assalamualaikum. Kau itu kamu. Bukan Assalamualaikum. Begitu juga kalau orang kafir beri salam, kita kena jawab. Tapi jawabnya alaikum saja. Pernah Aisyah radhiyallahu anha mendengar salam daripada orang kafir. Apa katanya? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum artinya syurga bagi kamu. Dijawab oleh Aisyah, waalaikumsalam. Kata Rasulullah, jangan. Cakap alaikum saja. Kalau orang kafir beri salam, kita katakan alaikum. Kalau kita katakan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, hukumnya haram. Sebab alaikum ini doa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh itu doa. Mendoakan orang kafir tidak boleh, tapi mendoakan orang kafir dapat petunjuk, iya. Kenapa kita katakan alaikum? Kalau anda mendoakan baik atas kamu, insya-Allah dapat kebaikan. Kalau kamu mendoakan celaka, atas kamu celaka. Kita katakan alaikum saja. Hatta orang kafir mengatakan pergi rumah kita, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kita katakan alaikum saja. Saya kadang-kadang tanya anak saya, kawan Cina, dia pandai beri salam. Hari raya datang ke rumah saya, dia beri salam, saya tak tahu siapa. Sekali ada satu saman tu namanya Akoi, dengan seluar pendeknya, di luar Assalamualaikum, kita menjawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekali tengok Cina yang pakai seluar pendek ni, agamanya memang agama belum masuk Islam lah. Kalau kita tak tahu, tak sengaja, tak apa. Tapi kalau kita dah tahu dia kafir, kita jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah larang. Kenapa Nabi Nuh tidak dapat memberi syafaat kepada kaumnya? Kerana dia mendoakan anak-anak dan isterinya supaya masuk syurga. Mendoakan orang kafir masuk syurga tidak boleh. Mendoakan orang kafir masuk Islam, ya. Sebagai mana Rasulullah SAW bila diancam atau dimaki oleh kaumnya yang musyrikin, dia tidak jawab maki, tetapi didoakan, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah kaumku hidayah kerana mereka tidak tahu. Lihat cantiknya akhlak Rasulullah SAW. Jadi mendoakan orang kafir tidak boleh. Yang boleh mendoakan orang kafir untuk masuk Islam. Katakan saya atau kita bekerja dengan satu majikan, tauqirnya baik sekali, dijaga kebajikan kita. Mendoakan dia panjang umur tidak boleh. Mendoakan dia murah rezeki tidak boleh. Tapi mendoakan supaya dia menjadi orang Islam, itu boleh. Doakan dia supaya dapat hidayah, boleh. Itu tak jadi masalah, kerana ada dalilnya, hadis Bukhari sebagaimana saya baca tadi. Okey, teruskan ikhwan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jodoh seorang telah tertulis di Lauh Mahfuz. Masih perlukah berusaha untuk mendapatkan jodoh atau cukup hanya dengan doa? Tolong jelaskan Ustaz. Siapa mengatakan jodoh itu tertulis di Lauh Mahfuz? Katanya jodoh di tangan Tuhan. Jodoh di tangan kamu, kamu usaha. Maka Rasulullah SAW suruh kahwin, suruh pilih. Tunkihul mar'a li arba'atin, limaliha, li jamaliha, li nasabiha, wa li diniha. Dikahwini perempuan itu kerana 4 perkara: cantiknya, hartanya, keturunannya dan agamanya. Pilihlah beragama, taribat yadak. Disuruh pilih, disuruh. Kalau semua tentuan Allah, tak payah pilih lah. Jadi itu ada di Hindu. Hindu mengatakan bahawa jodoh itu di tangan Allah. Memang Allah menentukan, tapi bukan di tangan Allah, di tangan kamu. Adapun nasib kita memang sudah ditulis di Lauh Mahfuz.
Sehingga dalam hadis ada orang yang penghujung nasibnya sejengkal ke syurga, sepanjang hidupnya neraka, tetapi dia nak mati sejengkal ke syurga. Ada sebaliknya, ada orang ditulis nasibnya sepanjang itu syurga, tiba-tiba nak mati sejengkal ke neraka. Kenapa katnya? Ini benar. Ada orang hidupnya jahat, kafir, tiba-tiba dapat hidayah, masuk Islam, dia mati. Ini bermakna dia sejengkal ke syurga. Dan sebaliknya, ada orang yang kaki ibadah dan sebagainya, tapi penghujungnya syirik. Contohnya, dengar ya, ada seorang ikut kuliah saya, anaknya ramai, bapaknya memang kaya, selalu pergi Mekah, infak murah, tapi penghujung mati dalam perjalanan balik daripada kubur Habib Noh. Anaknya datang ke kuliah saya, Ustaz, bapak saya ni dah pergi doktor, dah begini, tapi akhirnya doktor mengatakan bawa balik, dah tak ada harapan. Datang seorang dukun. Bila datang seorang dukun, boleh tak bapak saya berubat dengan dukun? Kata anak, tidak boleh, syirik. Syirik. Biar dia tidak panjang umur, mati tauhid, daripada panjang umur akhirnya mati juga tapi syirik. Degil dia. Istilahnya tadilah berusaha. Bila panggilkan dukun pagi, dukun tu mengatakan, ginilah, saya dah rawat ni, pergi kubur Habib Noh. Dia dengar cakap dukun, dia dah teruk sangat, dah serius, dah kronik sangat. Pagi dia pergi kubur Habib Noh. Tengah hari setelah dukun tu balik, maka dia terus pergi kubur Habib Noh. Singapore jam tengah hari kan. Di Radin Mas tu petang tanya anak saya, subhanallah, dahlah bapaknya letih, dia pergi kubur Habib Noh, anaknya mengatakan dia minta dengan Habib Noh, ya Tuan Habib, dia ceritalah macam mana dia sakit, berapa banyak habis duit. Dia cerita pula tadi pergi dukun tu suruh saya pergi sini, dia minta dengan Tuan Habib, dan berapa banyak masukkan kat tabung tepi kubur tu. Dalam perjalanan dia dah letih kat belakang, sampai di rumah anaknya kejutkan, dah tak boleh bergerak lagi, bermakna dalam perjalanan dia mati tu. Kata Syekh kita Albani, az-zahiru unwanul batin, zahir itu unwan bagi batin. Perbuatan dia itu menunjukkan apa dalam batinnya. Dia pergi kubur Habib Noh, syirik. Dia beribadah kuat, tapi akhirnya, kenapa dia beribadah tanpa ilmu? Dia beribadah tanpa ilmu, akhirnya ditipu oleh syaitan penghujungnya. Tetapi kalau kita beribadah dengan ilmu, saya katakan tadi, Nabi meninggalkan dua perkara itulah yang kata Rasulullah, al-ilmu ma qala Allah wa qala Rasul. Quran dan Sunnah itu ilmu. Ingat ya, siapa meninggalkan ilmu akan ditimpakan hidup yang merana, terseksa. Orang bertanya, mana ayatnya? Ayatnya dalam Al-Quran. Bunyi ayatnya, wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Lihat dalam tafsir, siapa meninggalkan peringatanku, yang di Quran hadis, akan ditimpakan hidup yang sengsara. Yang malang lagi, wa nahsyuruhu yaumil qiyamati a'ma, akan dibangkitkan di hari kiamat buta. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, kenapa engkau hidupkan aku, bangkitkan aku dalam keadaan buta, sedangkan aku dulu di dunia cerik? Maka Allah mengatakan, kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika al-yauma tunsa. Begitulah di dunia aku datangkan kepada kamu ayat kami, yang di Quran hadis, supaya dipelajari, tapi kamu melupakannya, mengabaikannya. Sekarang aku abaikan kamu. Jadi kalau kita katakan hidup yang sempit dua, satu di dunia, besok di alam kubur, di padang mahsyar, dan sanu'azibuhum maratain, kata Allah, akan diazab dua kali, azab di alam kubur, alam mahsyar, kemudian alam neraka, na'udzubillah. Jadi jangan tinggalkan ilmu. Tinggalkan ilmu, kita akan menghadapi hidup yang susah, sengsara ya. Jangan nafikan. Ada orang yang mengatakan, oh dia ni tinggalkan Quran boleh kaya raya. Subhanallah. Apakah kita rasa dia? Makanya saya katakan, orang Singapura bila cuti jam Malaysia. Kenapa? Mereka mungkin cukup duit, banyak duit, tetapi tak ada ketenangan. Di mana cari ketenangan? Pergi Malaysia, sebab Malaysia lebih bebas dan sebagainya. Makanan murah, tempat hiburan banyak, ya, tempat bersantai banyak. Jadi anak katakan nak release dia punya tension ke mana? Makanya untuk mencari ketenangan, Al-Quran dan hadis, ala bi dzikrillah tatmainnul qulub.
dengan ingat Allah, maka tenanglah jujur. Yang boleh ingat Allah adalah orang yang berilmu. Kalau tidak, dia leka. Sebab orang yang berilmu akan takut kepada Allah. Dengan takut kepada Allah, ingat kepada Allah. Sebab istilahnya, kalau takut kepada Allah, kita dekatkan diri kepada Allah. Kalau takut dengan manusia, kita lari daripada manusia. Itu bezanya. Jadi Allah mengatakan, innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Hanya benar-benar takut kepada Allah golongan ulama. Ulama siapa dia? Orang alim ataupun orang berilmu. Dikatakan di sini orang berilmu takut kepada Allah. Okey, teruskan soalan lagi. Ada masa lagi, Salman? 5 minit lagi. Okey, teruskan. Apakah di antara faktor-faktor yang dibolehkan di dalam hukum syarak untuk seseorang lelaki itu untuk berkahwin lebih daripada seorang wanita? Ya, banyak. Artinya poligami. Sebutlah saja ya. Sangatlah sebut. Di dalam Quran Allah SWT firman, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Ini Quran. Kawinilah oleh kamu wanita-wanita, syaratnya wanita yang mulia, wanita yang solehah, bukan sembarangan, bukan cantik saja tu berjalan. Syaratnya yang beragama. Bukankah saya bacakan tadi hadis, dikawini perempuan kerana 4: cantik, harta, keturunan, agama. Pilihlah yang beragama, taribat yadak, berjaya. Maka disuruh dikawini perempuan-perempuan yang baik. Kedua, kena ada kemampuan. Kemampuannya diantaranya tidak boleh dicampur isteri pertama dengan isteri kedua dalam satu rumah. Sebab Quran mengatakan, waqarn fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyal ula. Ayat ini menunjukkan bahawa isteri-isteri Rasulullah SAW yang 9 orang ada rumah masing-masing. Rasulullah SAW siapkan rumah masing-masing. Kecuali kalau isteri yang kedua dia cakap, tak payah beli rumah, saya ada rumah, itu lain. Tapi kalau tak ada, kena cari rumah atau rumah sewa. Kalau tidak, jangan dulu. Selain kemampuan tempat tinggal, kemampuan keperluan harian. Keperluan harian. Dan paling besar di antaranya nafkah batin. Kalau tak boleh yang itu, jangan. Dan kalau laki-laki yang dikatakan laki-laki unnah, tahu unnah? Mati pucuk, diberi tempoh setahun untuk rawatan. Kalau 1 tahun tidak baik, maka dia boleh bawa kes ni ke mahkamah, boleh diceraikan. Jadi dalam undang-undang kekeluargaan Islam, hukum nikah kahwin dalam poligami bukan sembarangan. Tidak ada syarat minta izin isteri pertama. Tidak ada syarat. Syaratnya dalam Quran, kalau tak terpenuh, nanti dulu. Begitu juga tujuan perkahwinan adalah untuk menyelamatkan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki penyelamat wanita. Kalau kahwin yang kedua, yang pertama huru-hara, nanti dulu. Sebab tujuannya bukan nak buat huru-hara. Makanya kata Utsaimin, sebelum kahwin yang kedua, yang pertama kena rawat cemburunya dulu. Sebab penyakit cemburu ini amat bahaya. Rawat dulu. Makanya Saleh Yaakob berapa? 4. Aman pun. Sedangkan dia bukan orang yang kuat dalam agama. Kalau kuat dalam agama tak berlakon dia. Tapi boleh aman. Saya ada sahabat, kalau diberitahu awal tadi dia ikut dia. Tak bapak dia. Bapak dia kahwin, madu yang pertama dengan madu yang kedua, isteri pertama dengan madu yang kedua, kalau datang kuliah pimpin. Antum boleh buat seperti itu? Tanya Salman tu. Saya kata namanya Pak Leman. Pak Leman, bagus ya, anda punya isteri ni datang pimpin tangan, bukan Pak Leman pimpin tau. Isteri pertama, isteri kedua berpimpin. Sebab dia belum kahwin, dia jumpa saya jumpa isterinya yang pertama, saya beritahu. Begitu juga saya nasihatkan bakal isterinya. Bila ikut sunnah, tak ada masalah. Ikut sunnah, malah rezeki Allah datangkan, subhanallah. Bermakna kalau kahwin kerana nafsu, kalau tak ikut apa yang Rasulullah SAW mengatakan, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Nikah itu ikut sunnahku. Siapa tak ikut sunnahku bukan daripada golonganku.
Malangnya banyak nikah pertama terang-terang buat walimah, nikah kedua sembunyi-sembunyi. Ini tak ikut sunnah. Kerana kata Rasulullah SAW, ulim walau bisyah, berwalimahlah walaupun satu ekor kambing. Rasulullah SAW berwalimah. Ini kebanyakan yang pertama walimah besar-besar beribu dijemput, yang kedua senyap-senyap. Nak pergi Mekah nanti, siapa nak bawa isteri yang kedua? Kalau senyap-senyap, bersembunyi, pergi Mekah sembunyi-sembunyi. Yang pertama dibawa pergi Mekah, yang kedua kena bawa juga. Tak adil kalau tidak dibawa dua-duanya. Jadi saya ada buku poligami, siapa nak baca-bacalah. Saya buat apa? Buat kuliah di Singapura, kerana orang Singapura banyak poligami. Poligaminya pergi Batam sembunyi. Dia dapat tahu saya disalahkan, sedangkan di kod kuliah baru. Sebelum ikut kuliah dah poligami. Jadi saya buat seminar, amankan ni. InsyaAllah boleh aman mereka. Dia yang pertama boleh terima yang kedua, tapi dengan syarat dia faham. Kaum muslimah, ya, kaum ibu, laki-laki akan mencintai wanita yang mengizinkan untuk kahwin yang kedua. Saya pengalaman, tanya anak saya. Macam mana pun kalau ditanya siapakah yang paling sayang, yang pertama lah. Sebab berkorban untuk saya, memberi saya anak yang ramai, hidup alhamdulillah dengan rezeki. Dan kalau sekarang kontak isteri saya, boleh tak saya kahwin seluruhnya? Tak jadi masalah. Ditanya, dia boleh pergi Minang. Kenapa? Kita kenalkan sunnah. Sebab tujuan perkahwinan untuk dapat ramai anak, kerana Rasulullah SAW berbangga dengan anak ramai. Bukan sekarang kahwin kedua, ketiga pakai poligami, pakai family planning. Itu tidak boleh. Betul kan? Kahwin yang pertama, anak ada 5. Kahwin yang kedua untuk simpan bini aja, mana boleh? Kenapa tak mau anak? Anak aku dah ramai, ya. Tidak boleh. Tujuan poligami, kata Rasulullah SAW, aku berbangga dengan umatku yang ramai. Jadi kalau tak mampu untuk dapat anak kedua, ketiga, jangan poligami. Kalau mampu, insya-Allah. Jadi poligami diperintah oleh Allah, tetapi bukan sembarangan. Dan laki-laki yang tahu apa itu poligami, dia tak akan poligami kerana takut. Susah, berat. Tetapi yang tak tahu, kerana nafsu, dah kahwin baru dia tahu. Apa kata Firamli? Ada satu bohong sunat. Dia bohong saja bila kahwin. Kita tak boleh berbohong. Kata orang-orang alim, bohong akan dialas dengan bohong. Bohong lagi, lama-lama beribu bohong hantar kunci satu bohong. Betul kan? Bila ditanya, hantar bohong. Besok tanya lagi, oleh kerana dah pecah lubang, bohong lagi. Sampai bila nak bohong? Berapa bohong hantar nak pikul? Akhirnya ditakuti anda jadi pembohong. Apa sifat munafik? Pembohong. Jadi saya rasa sampai di situ, dan kalau ada soalan-soalan lain kita simpan di kuliah akan datang. Teruskan. Yang Ustaz baca tadi tu, antara kamu dua tempat. Iya. Bila kamu tak mampu, antara kamu kembali kepada satu. Jadi yang dalam tu yang mana hukum ni sebenarnya hukum sunnah ke harus? Kalau mampu wajib. Kalau tidak mampu haram. Kalau mampu wajib. Sebab apa? Untuk menyelamatkan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, untuk menyelamatkan wanita. Di akhir zaman dalam hadis, satu laki-laki tandingannya bukan 3, bukan 4 perempuan, 80. Sekarang 50. Jadi saya nak nasihatkan, innamal mu'minuna ikhwah, orang Islam bersaudara. Wahai kaum muslimah, kalau kaum muslimah tidak dapat menyelamatkan kaum muslimah sendiri, bagaimana? Sedangkan kita bersaudara. Tidak beriman salah seorang di antara kamu, hadis Bukhari, ya, kecuali kamu mencintai saudara kamu dan Islam sebagaimana mencintai diri kamu sendiri. Bagi wanita, rezeki apa pun boleh didapat, dia boleh berusaha, tapi satu rezeki tak boleh dapat. Anak, nafkah, keperluan seks. Wanita tak akan dapat kecuali dengan suami. Kenapa dizalimi? Yang Allah bekalkan dia dengan kemampuan rahim untuk beranak, kemampuan untuk dapat suami, kita halang. Sedangkan seks tidak boleh dihalang. Berapa banyak wanita-wanita kita jadi tak senonoh, ya, sama ada lesbian ataupun menjual kehormatan dengan cara dua didapat, satu seks dan satu lagi duit. Kenapa? Bukan duit saja dia nak, tetapi seks sebenarnya. Sebagaimana yang tobat jumpa saya ramai.
Ya, sehingga katakan, ustaz, saya sebelum kahwin dulu saya buat itu dan buat ni. Kenapa? Saya ingat saya dah tak dapat kahwin lagi. Dah kahwin umur 40-an, tapi nasib masih dapat anak. Jadi saya katakan, jangan cerita dengan suami. Kalau cerita dengan suami, suami akan kecewa. Itu perbuatan anda sebelum dapat suami. Kalau ikut hukum sebat. Tapi oleh kerana hukum tidak dilaksanakan, kita bertobat saja kerana Allah cinta kepada orang bertobat. Ya, jadi jangan kita katakan bahawa hukum Allah ini wanita, ya, jangan kita katakan saya tak suka yang ini. Ingat, dalikal kitab la raiba fi. Tidak ada right. Jadi apapun hukum Allah, kalau kita tak mampu, kita jangan katakan poligami ini tak adil. Laki-laki boleh kahwin 4, perempuan boleh kahwin 4 katanya. Kalau adil, masalah anak siapa nanti kalau kahwin 4 perempuan. Jadi keturunan itu adalah ikut laki-laki, ya, insyaAllah. Jadi mudah-mudahan apa yang kita bincang ni tidak menyakiti kaum Hawa di depan saya ni. Ya. Iya, rasa lega kerana kita kembali kepada Quran. Jadi kalau suami anda nak kahwin, beritahu saya. Kalau tak beritahu, saya akan beritahu. Sebab apa? Dah berkahwin nanti saya disalahkan, saya diserang. Jadi saya beritahu dulu. Kalau suami anda nak kahwin, beritahu saya, biar saya nasihati. Dan wanita yang akan jadi isteri yang kedua, saya juga nasihati. Kalau tidak, huru-hara. Dah huru-hara tak guna, ya. Jadi sayang rumah tangga yang dibina, dan rumah tangga perlu ada 4. Pertama, sakinah. Sakinah artinya jangan banyak bergaduh lah, jangan banyak mulut lah. Kedua, mawaddah. Mawaddah, reda. Apa suami bawa, reda. Apa isteri dah siapkan, reda. Ada satu orang, suaminya pergi luar negeri, ingat isterinya, beli satu barang, yang itulah dia mampu. Sampai di rumah dia tengok, Kak Caukit melambat ni. Suami, Ustaz, saya kecewa, Ustaz. Kita kena mawaddah, kan? Reda, suka. Ketiga, kena mahabbah, cinta. Dah tua-tua lagi lah, kena cinta betul-betul. Sebab kita akan bawa isteri kita ke syurga, tak bawa suami kita ke syurga. Ketiga, mahabbah. Baru datang ya rahmah. Rahmah datang kerana 3 perkara ni: mawaddah, sakinah, mahabbah. Mawaddah, sakinah, mahabbah. Ada lagi 2 saya tak ingat, tapi paling-paling 3 ni baru Allah beri rahmah. Dan diberi rahmah dengan curahan rezeki. Rahmah menjadikan curahan rezeki yang kita tak sangka daripada mana rezeki itu datang. Saya 14 orang anak, alhamdulillah tak punya hutang. Saya berniaga dulu, bank macam-macam bank tawarkan untuk dapat. Saya percaya bahawa ini rahmat Allah. Tapi kita kena kasih sayanglah di antara satu dengan lain, terutama dengan isteri. Pokoknya dengan isteri. Isteri, suami, huru-hara, rumah tangga, ditakuti rezeki pun Allah cabut. Ya, insya-Allah. Itu saja, dan saya akhiri aku qauli hadza, astaghfirullah li wa lakum, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.